saya start awal wow sangat? Okey, tak ada masalah kan? Buat sesuatu yang mana kita tidak sedar apa yang kita buat. Biasanya orang gila je yang buat satu benda yang dia tak sedar. Tak ada niat. Tak ada niat, tak ada niat. Maksudnya dia buat sesuatu dalam keadaan yang tak sedar. Jadi kita kena elak diri kita daripada orang yang mana buat sesuatu tanpa sedar. Bila tak ada niat, tak dapat pahala. Nampak tak tuan-tuan? Satu ketika saya ziarah satu orang alim guru kepada guru kami berasal daripada Syria, Syria Syekh Muhammad Syukair Allah dia berada di Turki saya melalui perantaraan guru kita kita minta untuk ziarah dia dan kita jumpa the very first question he ask yang dia tanya soalan pertama ialah ma yahmiluka ila hadzal maji apa menyebabkan kamu datang ke sini daripada Jordan pergi ke Turki kalau tiket murah seribu lah pergi balik naik pegasus. Kemudian kena sewa hostel lagi ataupun asrama lagi, masa lagi, penat lagi, duit makan lagi, duit minum lagi. Apa yang menyebabkan kamu datang sini? Soalan pertama. Jadi dia kata, apa sahaja yang kita buat mesti kena ada niat yang jelas. Apa sahaja benda yang kita buat mesti kena ada niat yang jelas. Kalau tak ada niat yang jelas, pahala tu memang tak bolehlah. Tapi takut-takutnya benda itu menjadi dosa. Jatuh pembaziran. Nampak tak? Sebab tu dalam kitab-kitab fiqah kita sendiri pun bagi tahu untuk seseorang itu safar keluar daripada kampung halaman dia bermusafir keluar daripada kampung halaman dia menuju ke satu-satu tempat itu pun ada hukum syarak boleh tak seseorang tu keluar sengaja saja-saja dia nak keluar paling kurang dia kena keluar untuk satu tujuan yang mana mubah syar'an Benda itu harus dari sudut syarak. Antaranya kalau student orang kata uh, untuk healing lah zaman sekarang, bahasa dia kan. Dia panggil litanfis ataupun litanafus. Untuk dia healing lepas dia belajar, kalau dia belajar lah. Takut dia duduk satu sem tu empat bulan, tak belajar-belajar pun. Duduk main game, berjalan sana sini. Lepas satu kedai kopi, satu kedai kopi. Lepas satu bandel, satu bandel. Kemudian bila cuti, dia kata healing, healing. Nah, benda ni ya juz syar'an, harus dia sudut syarak. Jadi litanfis iaitu untuk dia orang kata segangin. Ah, uh, bukanlah kata makan angin, makan angin ni bunyi T20 sangat. Tetapi orang kata segangin keluar daripada bebanan fikiran rutin seharian, pergi kepada satu benda yang boleh orang kata bagi semangat motivasi dia untuk dia terus belajar lepas tu. Tetapi Benda tu mubah syara'an walaupun dia tak bawa buku bersama dengan dia selagi di mana dia, dia tak niat buat benda-benda yang haram. Tetapi baiklah kalau yang mubah syara'an itu yang harus dia ikut syarak itu dia niatkan dengan benda-benda yang baik untuk jumpa ulama, untuk ziarah orang Islam. Nampak tak? Jadi tuan-tuan, syara' kita setiap benda yang kita buat, hatta keluar daripada rumah kita, pergi ke satu tempat pun itu ada hukum yang mana kita perlu kita perlu tahu, kita perlu jaga. Nak bagi tahu bahawa tidak ada satu benda yang kita buat ini keluar daripada maksud dan dan juga tujuan syarak. Kalau tak tuan-tuan benda akan jadi sia-sia. Jadi beliau hafizahullah mengatakan bahawa tidak boleh tidak mesti kena hadirkan niat dalam setiap perkara yang kita buat. Kalau benda harus dia akan jadi harus. Tak ada pahala biasanya istiwa' ut Sama je, tak ada pahala, tak ada dosa. Harus mata-mata harus. Tetapi kalaulah benda yang sama kita niat dengan niat yang sunat bertemu para ulama, belajar ilmu pengetahuan untuk pergi ziarah perpustakaan-perpustakaan, universiti-universiti untuk lihat kajian. Tengok pemandangan tetap kita akan dapat tengok tuan-tuan. Makan tu tetap kita akan dapat makan. Tengok Ayah Sofia tetap kita akan dapat tengok. Masjid Biru tetap, Bosphorus tetap. Ini sebagai contoh yang kami pergi Turki gitulah. Dua tahun dah pun. Jadi Tetap kita akan tengok. Tetapi orang yang cerdik ialah orang yang mana diubah niat dia. Diubah niat dia supaya niat dia menjadi satu perkara yang mana membawa pahala kepada diri dia. Jadi tuan-tuan, perkara ini sangat penting. Sangat penting. Dua hari lepas, kami pergi Johor. Kalau ikut kawan-kawan, pantang saya balik nak bawa pergi berjalan je sana sini. Tapi kalau niat, jom makan angin, dapat pahala makan angin. Kalau ada pahala. Tetapi kalau kita ubah, kita punya rutin tu tuan-tuan, rutin berjalan kita tu jom kita ziarah kawan ya dah 20 tahun kita tak ziarah ataupun ada family members mungkin pak cik mak cik sepupu sepapat ada orang sakit dan seumpamanya jadi insya-Allah benda itu akan menjadi pahala jadi tuan-tuan kita pun apa yang kita buat mesti kita kena ada hadirkan niat istihbar kita kena hadirkan niat dalam depan kita supaya apa setiap langkah kita setiap perbuatan kita setiap sen yang kita belanjakan setiap waktu yang kita lalui ia menjadi pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Walaupun benda ni tuan-tuan kita nampak biasa sahaja. Orang yang minat belajar dia minat belajar. Setiap majlis ilmu dia datang, tapi hati dia kosong daripada menghadirkan makna-makna yang saya sebut tadi, mungkin manfaat dia tidak akan dapat secara sempurna. Jadi tuan-tuan kita kena ubah rutin kepada benda ini merupakan satu ibadah yang besar yang Allah Subhanahu wa taala bagi taufik kepada kita untuk kita lakukan. Tuan-tuan, kita tak tahu amalan mana yang kita buat yang menyukakan Allah Subhanahu Wa Taala. Amalan mana yang kita buat yang akan menjadi pemberat timbangan amalan kita pada hari kiamat nanti. Kita tak tahu tuan-tuan. Jadi kalau kita istihdar niat, kita hadirkan niat, kita ihtisab, kita berharap kelebihan, rahmat, ganjaran, pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah dengan kasih sayang Allah dengan pemurah pemurahnya Allah Subhanahu wa taala pengasihnya Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala akan terima kita Allah Subhanahu wa taala akan ampun dengan kita Allah Subhanahu wa taala akan tingkatkan darjat kita Allah taala akan tuliskan pahala-pahala kebaikan untuk kita nampak tak tuan-tuan antara hadis yang tuan-tuan boleh istihbar ingat recall balik dalam majlis ini ialah Mashtama'a fi baitin buyutillahi tadarusun al-Quran. Tidak berkumpul sesuatu kaum satu-satu kumpulan di dalam rumah daripada rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala ya tadarusun al-Quran, mereka saling mempelajari al-Quran. Walaupun yang tu kita selalu faham untuk tadarus, belajar tajwid dan seumpamanya, tetapi makna yang lebih tinggi daripada itu ialah untuk memahami al-Quran dan insya-Allah kitab kita ni pun ada al-Quran. Imam Bukhari rahmatullahi alaih banyak bawa ayat-ayat Al-Quran di dalam kitab Tauhid ini yang kita akan baca dan pelajari sebentar nanti insya Allah. Kecuali illa, kecuali apabila kumpulan tersebut buat macam tu, nazalat alihimus sakinah. Sakinah, ketenangan akan turun. Wahafat humul malaikah. Malaikat akan datang berbondong-bondong, berbondong-bondong sampai ke langit sana wa ghasyatuhumur rahmah saya tak tahu dah perkataan mana dulu wa ghasyatuhumur rahmah mereka akan diliputi oleh rahmat Allah Subhanahu wa taala wa dzakarahumullahu fi man indah dan Allah Subhanahu wa taala akan sebut kita berbangga-bangga dengan kita insya-Allah di sisi para malaikat Allah Subhanahu wa taala. Ini merupakan satu hadis, satu nikmat yang besar yang Allah Subhanahu wa taala bagi kepada kita tuan-tuan. Khair insya-Allah. Itu Mukaddimah sebelum mukaddimah. Mukaddimah pertama. Mukaddimah kedua ialah kita insya-Allah kita akan baca kitab Al tauhid yang mana merupakan kitab yang paling akhir daripada sahih al-Imam al-Bukhari. Biasanya para ulama mereka sebelum mula sesuatu kitab mereka akan sebut mabadi' asyarah iaitu 10 prinsip berkaitan dengan sesuatu ilmu yang akan dipelajari. Tetapi sebab kita berada dalam daurah yang orang kata sangat singkat masa dia kita tak mampu untuk sebut ke sepuluh sepuluh prinsip tersebut. Inna mabadi inna mabadi aku lefanin asharah. Sesungguhnya setiap bidang kita nak pelajari itu dia ada sepuluh prinsip. Nak tak nak kita kena tahu lah supaya kita tahu apa yang kita belajar. Kita dapat gambaran apa yang kita belajar. Kita belajar dengan cara yang betul dan kita akan dapat manfaat daripada apa yang kita pelajari inna mabadi'a kulli fannin asharah alhaddu wal mawdu' thumma thamarah yang pertama kita kena tahu ta'rif ta apa ilmu yang kita belajar kemudian kita kena tahu fokus kajian ilmu kita apa yang kita belajar kemudian faedah daripada ilmu yang kita pelajari tersebut wa fadluhu wa nisbatun wal wadi' kemudian kita kena tahu kelebihan ilmu tersebut kedudukan ilmu tersebut dalam kerangka ilmu pengajian Islam Wal siapa yang asas ilmu tersebut yang tulis ilmu tersebut walismul istimdadu hukum syara kemudian nama bagi ilmu tersebut ilmu itu diasaskan di atas apa dia punya dalil-dalil dia dan apakah hukum mempelajari ilmu tersebut masailun dan juga isu-isu berbangkit ataupun topik-topik subtopik subtopik yang dibahaskan di dalam ilmu tersebut wal ba'd bil ba'd iktafa wa al jami' hadza syarafa sebahagian ulama bila dia nak mengajar dia akan sebut beberapa prinsip dan kalau dapat sebut ke-10 10 prinsip itu sebagai mukaddimah maka itulah yang paling baik sekali Jadi tuan-tuan untuk kita tidak lari daripada sanan ahli ilmu untuk kita tidak lari daripada jalan para ahli ilmu saya tak naklah sebut ke-10 10 benda tu tetapi saya akan sebut apa yang terlintas apa yang Allah Swt bagi ilham pada saya untuk saya sebut. Yang pertama sekali, kita nak belajar tentang apa tuan-tuan? Tentang hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wa Ini secara umum. Tentang hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wa dan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wa ialah ma udhifa ila an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam min qawlan aw fi'lan aw taqriran aw sifatatin khalqiyyah aw sifatatin khuluqiyyah qabla al-ba'thi ba wa ba'da al-ba'th. Apa sahaja yang dinisbahkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa sahaja, ma di sini dengan erti kata apa sahaja. Apa sahaja yang dinisbahkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, sama ada dari sudut percakapan baginda macam Nabi kata innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Sesungguhnya sesuatu amal akan dikira pada pandangan syarak apabila ada niat. Dan seseorang itu akan dibalas berdasarkan niat dia. Sama ada dapat pahala ataupun dapat dosa. Ini ialah perkataan Nabi SAW. Macam yang saya baca tadi hadis majtama'a qawmun fi buyutillah. Itu ialah hadis qauli, itu hadis percakapan. Ini dinisbahkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka ia dinamakan sebagai hadis. Nampak tak tuan-tuan? Yang kedua ialah dari sudut perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini tuan-tuan dah tahu tapi tak nak lagi daripada sanan jalan para ahli ilmu kita kena biasakan pengajian yang macam ni. Yang kedua ialah apa yang disandarkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dari sudut perbuatan macam cara Nabi letak tangan atas dada ke dalam solat kan atas dada ke atas pusat ke bawah pusat ke semua riwayat ada. Nabi SAW angkat tangan ketika takbir separas bahu ke dekat telinga ke. Nampak tak? Ini semua dinamakan sebagai hadis sebab dia dinisbahkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun takrir yang kita selalu terjemah sebagai pengiaan approval daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam macam ada seseorang sahabat buat sesuatu di hadapan Nabi ataupun berita seorang sahabat melakukan sesuatu sampai kepada Nabi perbuatan ataupun percakapan kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak larang Ataupun Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tidak um, kata benda itu haram Nabi senyap saja. Jadi itu dinamakan sebagai approval kita namakan sebagai takrir, Itu Nabi mengiyakan. Jadi paling kurang benda itu boleh sebab Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dihantar sebagai penerang hukum syarak. Jadi Nabi tak boleh senyap pada benda yang bersifat haram, benda yang mana bersifat melanggar hukum Allah. Nabi tak boleh senyap. Jadi bila Nabi senyap, maksud benda itu adalah dibenarkan. Kemudian apa sahaja yang dinisbahkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan sifat peribadi baginda. Maksudnya akhlak baginda, cara Nabi senyum, cara Nabi bercakap, cara Nabi duduk, cara Nabi makan. Ini semua dinamakan sebagai sifat peribadi, akhlak peribadi ataupun sifat fizikal. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, rambut Nabi macam mana? Berapa bilangan uban pada rambut Nabi SAW. Nabi SAW ada inai ataupun tidak di uh, rambut dan juga janggut baginda Nabi SAW yang mulia. Tingginya macam mana, rendahnya macam mana. Uh, muscle, otot-otot Nabi macam mana. Kaki Nabi macam mana. Nampak tak? Dan apa sahaja yang berkaitan dengan Nabi SAW, pakaian Nabi dan seumpamanya. Ini apa sahaja yang dinisbahkan kepada Nabi SAW. Sama ada sebelum diutuskan sebagai Rasul, ataupun selepas diutuskan sebagai Rasul, maka itu semua dinamakan hadis. Cuma nya tuan-tuan, hadis ni ada yang sahih ada yang tak sahih. Itu saja. Dari sudut apa yang disembahkan kepada Nabi hatta hadis yang direka-reka reka pun panggil hadis. Nah, sebab apa sahaja yang disembahkan kepada Nabi tetapi kita kata itu adalah hadis palsu. Nabi tak cakap, Nabi tak buat. Jadi tuan-tuan sekarang kita belajar ilmu hadis iaitu berkaitan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jazakumullah khairan. Dan ilmu hadis yang kita belajar ni sekarang adalah hadis-hadis yang sahih. Hadis-hadis yang sahih yang dikumpulkan di dalam kitab yang paling sahih. Ulama selalu sebut as-sahhu kutubin atau as-sahhu kitabin, ai al-kitabul al asah, ba'da ba kitabillah subhanahu wa ta'ala. Kitab yang paling sahih selepas kitab Allah subhanahu wa ta'ala. Ada setengah ulama dia tak suka buat perbandingan macam tu sebab kitab Allah al-Quranlah muqaranah. Tidak ada perbandingan, tak boleh nak banding dengan kitab hasil orang kata himpunan manusia. Setengah ulama dia kata lebih betul kalau kita kata kitab hadis yang paling sahih antara banyak-banyak kitab hadis yang ditulis oleh manusia bukanlah ditulis yang dikumpulkan oleh manusia berkaitan dengan hadis hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah kitab Al-Imam Abi Abdullah Muhammad Ibn Ismail Al-Bukhari rahmatullah Jadi tuan-tuan kitab sahih Al-Bukhari ni tuan-tuan tahu tambahan pula kita dalam beberapa minggu yang lepas timbul isu berkaitan dengan Al-Imam Al-Bukhari mungkin kita dah banyak membaca selepas tu saya jenis tak suka kalau ada sesuatu isu kita tenggelam di dalam isu betul tak tapi kita tak bertambah ilmu sepatutnya bila timbul sesuatu isu yang mana isu tu merupakan isu ilmiah sepatutnya kita kena banyakkan membaca kita kena banyakkan mengkaji jadi saya hari ni tak perlulah nak cerita siapa itu Al-Imam Al-Bukhari lahir bila Perjalanan ilmu dia macam mana Tak mati bila Apakah ujian-ujian yang dihadapi oleh beliau dalam kehidupan beliau Apakah kitab-kitab beliau Benda ni tuan-tuan uh, Boleh baca sendiri, kaji sendiri Buku-buku terjemahan pun banyak Dalam bahasa Inggeris ada, dalam bahasa Melayu ada Dalam bahasa Arab confirm-confirm lah ada Jadi kita Orang kata nak skip berkaitan dengan tu Nampak tak tuan-tuan jadi Imam Bukhari rahmatullahi alaih dia telah kumpulkan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yang sahih-sahih berdasarkan ijtihad beliau. Dan kita boleh kata 99.9% apa yang ada di dalam kitab ini adalah sahih. Betul ada kritikan para ulama Ad-Daruqutni dan seumpamanya tetapi kritikan tersebut biasanya akan melibatkan isu yang terlalu teknikal berkaitan dengan sanad. Imam Bukhari rahmatullahi Al -Alih sebagai contoh dia bawa satu hadis yang sahih, matan dia sahih, teks dia sahih. Dia bawa melalui beberapa jalur. Mungkin dua jalur, mungkin tiga jalur. Salah satu daripada jalur tersebut dikritik oleh Ad-Darqutni. Nanti kita akan jumpa contohnya. Nampak tak? Sebagai contoh, dalam riwayat kita akan jumpa nanti Az-Zuhri, Al-Imam Ibn Shihab Az-Zuhri, ulama kita yang masyhur dia riwayatkan hadis itu daripada Said ibnul Musayyib ataupun Ibnul Musayyib daripada Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Tetapi Yazid ibn Ke Khalid ibn Yazid al-Aili yang riwayatkan daripada Ibn Shihab macam tu. Tetapi Imam Bukhari bawa bawah, -bawah tu beberapa perawi daripada Az-Zuhri. Disebut dalam 3 4 orang perawi anak-anak murid Az-Zuhri yang hebat-hebat ni Riwayatkan daripada Az-Zuhri Daripada siapa tuan-tuan? Daripada jalur Abi Daripada jalur Abi Salamah Ibn Abdul Rahman Ibn Auf Daripada Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu Hadis ni bersumber daripada hadis Abu Hurairah Tetapi anak murid Abu Hurairah yang mana? Yang menjadi guru Az-Zuhri dalam hadis ini Adakah dia Sa'id Ibn Musayyib Ataupun Abu, uh, Abu Salamah Abdul Rahman Ibn Auf Abu Salamah bin Abdul Rahman Ibn Auf Jadi Anak murid Az-Zuhri rahmatullahi alaihi dia ber, mereka berbeza mereka berbeza riwayat bukan kata berbeza pendapat dak mereka berbeza riwayat. So, adakah Az-Zuhri mendengar hadis Abu Hurairah ini daripada dua jalur ataupun Az-Zuhri mendengar hadis Abu Hurairah ini daripada satu jalur sahaja yang betul? Tetapi jalur yang lain ini berlaku waham kesilapan. Jadi benda ini yang dikritik oleh para ulama. Kenapa Imam Bukhari bawa jalur yang kedua ni? Sedangkan jalur ini pada pandangan pengkritik adalah salah, tapi pada pandangan Al-Bukhari dua-dua jalur tu betul. Masing-masing ada dalil masing-masing lah. Ini adalah antara orang kata jenis-jenis uh, kritikan yang dibuat oleh para uh, pengkritik. Bukanlah kita kata kritik ni benda yang teguk tuan, tuan tak maksud nakat ni ialah untuk untuk zahirkan benda yang tak berapa betul fakta yang tak betul di dalam sesuatu kitab untuk tujuan pembaikan. Nampak tak tuan-tuan? Yang keduanya, mungkin adalah beberapa lafaz, beberapa perkataan yang dikritik oleh para ulama. Beberapa lafaz, beberapa perkataan yang dikritik tetapi tidaklah keseluruhan hadis itu dikritik oleh para ulama. Jadi 99.9999% apa yang ada di dalam sahih al-Bukhari ini adalah hadis yang sahih. Sehingga kan para ulama seperti Ibn Salah dan seumpamanya lah mengatakan bahawasanya apa yang ada di dalam sahih Bukhari, sahih Muslim maktu'un bisihatih iaitu memang secara pasti sahih memang kita yakin secara pasti Nabi sallallahu alaihi wasallam cakap dan Nabi sallallahu alaihi wasallam buat kecuali beberapa tempat yang dikritik tadi illa ahrufan yasirah kecuali beberapa tempat yang dikritik tadi iaitu tidak berlaku orang kata uh, kepastian maksudnya al-ilmul jazim ilmu yang pasti tidak boleh ditolak dah tidak berlaku di dalam beberapa tempat tetapi berlaku perselisihan antara al-imam al-bukhari rahimahullahi dan ulama-ulama yang lain uh, tak silap saya uh, Abu Jaafar al-Uqaili salah satu orang ulama masyhur dalam bidang hadis meninggal pada 300 327 hijrah 327 hijrah yang tulis kitab Al-Du'afa tu Al-Uqayli Dia kata Al-Imam Al-Bukhari Rahmatullah Alayh Bila dia tulis kitab ni Dia telah Tunjuk kepada para guru dia Ahmad bin Hanbal Yahya bin Ma'in Ali bin Al-Madini Dan Tabakah mereka Dan mereka Mengiyakan apa yang ada di dalam Kitab tersebut Kecuali beberapa hadis Tak silap saya kecuali dalam empat hadis ke apa Cuma kata al uqaili wal-Qawlu Qawlu Al-Bukhari Yang betul dalam kes ni ialah Al-Bukhari rahmatullah Jadi tuan-tuan Kita sedang mempelajari Ataupun akan mempelajari Kitab hadis yang paling sahih Yang mengumpulkan hadis-hadis baginda Nabi SAW Dan uh, Fokus kajian ini ialah Hadis-hadis Nabi lah, betul tak? Hadis-hadis Nabi SAW Iaitu dari sudut sanat dan juga dari sudut matan Tuan-tuan tahulah sanat iaitu rantaian perawi Perawi-perawi yang mana menyampaikan maklumat ini kepada kita Daripada Nabi SAW Kemudian apakah uh, orang kata penghubung antara perawi dengan perawi Yang kita namakan sebagai siratul tahdith iaitu satu perkataan yang menunjukkan perhubungan antara perawi dengan guru dia dalam meriwayatkan sesuatu hadis. Adakah hadis itu didengar secara langsung terus daripada gurunya ataupun dia terima daripada gurunya secara mukatabatan, gurunya hantar surat tulis hadis-hadis untuk dia riwayatkan ataupun uh, gunakan lafaz an. An ni kita selalu terjemah sebagai daripada. Kita terjemah dengan daripada. Maksud daripada guru saya. Bila sebut kan, tuan-tuan, daripada guru saya dia ada kemungkinan kita dengar terus daripada guru kita ataupun kita dengar daripada orang lain perantara yang ambil daripada guru. Faham tak? Sebagai contoh, bila saya kata daripada guru saya doktor Muhammad Abdul Laif Tuan-tuan bila dengar macam tu, ada kemungkinan saya dengar terus, betul tak? Ataupun ada kemungkinan saya ambil daripada Orang lain yang dengar daripada Dr. Muhammad Abu Naif Alhamdulillah Jadi tuan-tuan Ini merupakan lafaz Yang menghubungkan antara anak murid dengan guru Benda ini juga termasuk di dalam sanad. Benda ini sangat penting Sebab ia memberi kesan Nampak tak tuan-tuan Ia memberi kesan terhadap kritikan hadis Sama ada hadis itu menjadi sahih ataupun tidak Kemudian Fokus kajian kita juga ialah matan hadis iaitu teks hadis sama ada percakapan atau perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana kita bagi tahu tadi dan semua ini sanad dan juga matan rantaian perawi dan juga teks hadis mestilah mencukupi lima syarat hadis sahih yang telah disepakati oleh majoriti ulama hadis sebagaimana disebut oleh al-Imam Syafi'i rahmatullahi di dalam kitab di Ar-Risalah Kemudian disebut oleh ulama-ulama lain juga. Kemudian dibuat kesimpulannya oleh Ibn Salah di dalam kitab di Muqaddimah. Ibn Salah yang kita sebut sebagai Muqaddimah Ibn Salah. Ma'rifatu anwa' ilmi hadith. Nama kitab dia Ma'rifatu anwa' ilmi hadith. Tapi panjang lagi nama kitab dia. Tetapi biasanya orang sebut dengan nama kitab Muqaddimah Ibn Salah. Jadi hadis sahih ni dia kena ada lima syarat. Nampak tak tuan-tuan? Lima syarat. Yang pertama ialah adalatul turwah. Perawi-perawi mesti satu orang yang adil. Ni tuan-tuan tahulah bagaimana dia dikira sebagai satu orang perawi yang adil yang tu kena mengaji ulumul hadis. Kemudian satu orang perawi tu mesti satu orang yang dhabit. Satu orang yang hafalan dia okey. Hafalan yang mana boleh diterima oleh para ulama. Sama ada hafalan yang kita sebut hafalan ataupun dia tulis di dalam buku dia. Yang terpelihara. Ada orang dia tak hafal tapi dia tulis dan dia jaga apa yang dia uh, riwayatkan daripada guru dia secara bertulis tadi. Yang ketiga ialah sanad mesti bersambung. Nampak tak tuan-tuan? Sanat mesti bersambung. Kalau sanat tak bersambung, A tak pernah berjumpa dengan B. Tiba-tiba diruayatkan, daripada B. Jadi orang akan tanya, kamu jumpa bila? Betul tak? Kamu jumpa bila? Siapa yang kat tengah-tengah tu? Kamu ambil dia daripada siapa? Macam ada ustaz yang cerita, Fir'aun terjun dalam sungai Nil sebagai contoh, jumpa dengan wali Allah. Soalan yang basic sangat kita kena tanya, ustaz tu bersama dengan Uh, Fir'aun masa tu ataupun ustaz tu tak wujud dengan Fir'aun masa tu. Soalan yang sangat basic tuan-tuan. Betul tak? Benda ni bersifat akli, akal dan satu benda bersifat fitrah. Manusia yang kepala otak dia betul, manusia akan tanya benda tu. Nampak tak? Adakah ustaz bersama dengan Fir'aun sama-sama terjun dalam sungai Nil masa tu? Ataupun ustaz tidak bersama? Conf Confirm-confirm lah jawapan dia tidak bersama. Betul tak? Kalau tidak bersama, kita akan tanya, so daripada mana ustaz dapat cerita ni? Kalau ada dalam kitab, bagi tahu kitab. Kalau daripada orang, kena bagi tahu lah siapa. Sebab tu Muhammad Ibn Sirin, rahmatullahi alaih, dia kata, lana rijalakum. Nyatakan kepada kami, siapa perawi-perawi kamu? Fayunzar ila ahli sunnah, fayukhadu bihadithihim. Dilihat kepada ahli sunnah, lalu diambil hadis-hadis mereka wa yunzar illa ahli bid'ah ah. dilihat kepada ahli bid'ah ah. fala yu'khadh bi hadithihim. tidak diambil hadis-hadis mereka nampak tak jadi untuk tahu antara A dengan B satu orang anak murid daripada guru dia apa perhubungan sempat jumpa tak sempat jumpa benda ni sangat sangat penting dan dibahaskan oleh para ulama nampak tak tuan-tuan sangat-sangat penting dan dibahaskan oleh para ulama sebab kita nak tahu siapa yang berada di tengah yang hilang tu. Sebab tu majoriti ulama hadis mereka tidak menerima hadis mursal kecuali ada penguat-penguat. Kalau setakat datang satu hadis mursal, apa maksud hadis mursal? Hadis yang mana diriwayatkan oleh satu orang tabi'i terus direct kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tabi'i ni siapa tuan-tuan? Tabi'i ni ialah orang yang mana tak pernah jumpa dengan Nabi pun. Dia tak pernah jumpa dengan Nabi. Kemudian mereka sempat dengan sahabat jadi antara mereka dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam ada perantaraan. Cuma nya biasanya kalau ikut kepala otak simplistik kita, perantaraan tu ada seorang jelah yang gugur tu sahabat. Kata para ulama kalau kita tahu yang gugur itu sahabat, tak ada masalah. As-sahabah radhiyallahu anhum ajma'in kulluhum udul setiap sahabat itu setiap seorang daripada mereka adalah satu orang yang adil dengan erti kata mereka la yata'ammadun al-kadhib ala rasulillah mereka tidak sengaja berdusta atas nama nabi mereka buat dosa sebagai mereka buat dosa ataupun semua mereka buat dosa besar kecil tu cerita lain tetapi ghairu ma'sumin mereka bukan orang yang ma'sum tetapi adakah yang ta'ammadun al-kadhib mereka sengaja berdusta atas nama nabi tidak ini ialah kesepakatan ahli sunnah nampak tak tuan-tuan mereka tidak berdusta atas nama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi itu ialah sangka baik kita yang gugur yang tidak disebut di dalam sanad ialah satu orang sahabat. Tetapi realiti tidak begitu tuan-tuan. Realiti tidak begitu. Tak silap saya uh, siapa Imam Muslim ke siapa saya tak ingat. Mereka pernah jumpa sanad yang tabi'i sebut kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam terus tengah-tengah tu hilang hampir enam orang ataupun tujuh orang di kalangan tabi'in. Jadi kita nak tahulah enam orang tujuh orang tu siapa. Sebab tu para ulama berkeras pasal hadis mursal tu utamanya pada zaman ash syafii rahmatullah alaih. Nampak tak tuan-tuan? Hadis yang pertama dalam sahih Bukhari innamal a'malu binniyat. Kalau tuan-tuan tengok daripada Yahya bin Sa'id Al-Ansari daripada Muhammad bin Ibrahim At-Taimi daripada Al-Qamah bin Waqqas Al-Laythi ada tiga orang tabi'in tuan-tuan. Ada tiga orang tabi'i. Nampak tak? Ada tiga orang tabi'i. Banyak lagi contoh-contoh yang mana tabi'i ambil daripada tabi'i, ambil daripada tabi'i, baru ambil daripada nabi daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi para ulama mereka sangat memberi penekanan terhadap orang kata bersambungnya sanad. Itu syarat yang ketiga. Syarat yang keempat dan syarat yang kelima, ustaz kita Syekh Tariq Abdullah dia kata yang paling penting hadis itu tidak salah. Ha, nak bahas panjang dari sudut mustalah kena mengaji mustalah lah tetapi yang paling penting syarat nombor, tiga, nombor empat dengan nombor lima ni kesimpulan mudah ialah hadis itu tidak dinilai salah oleh para ulama hadis nampak tak? jadi ini ialah lima syarat ada syudhud dan juga ada mul'illah tidak syad dan tidak cacat kita terjemah macam tu tidak ganjil tidak cacat itu terjemah bahasa lah tetapi dari sudut istilah panjang perbahasan dia yang paling penting nombor empat dengan nombor lima ni ialah tidak salah. Tidak tidak salah. Hadis itu tidak salah. Hadis itu dinilai sahih oleh para ulama. Jadi tuan-tuan, Al-Imam Al-Bukhari rahmatullahi alaih, dia telah kumpulkan hadis-hadis yang mana mencukupi syarat-syarat ini bahkan kebanyakan hadis. Majoriti hadis yang ada di dalam sahih Bukhari adalah daripada syarat sah yang paling tinggi bukan orang kata bare minimum orang kata kadar minimum hadis sahih bukan cukup-cukup makan sahih bukan orang kata uh, B tambah sekadar lulus tak nah, dalam sistem universiti hari ini tidak tetapi adalah yang paling tinggi kedudukan-kedudukan dari sudut perawinya dari sudut hafalan perawinya dari sudut perkaitan antara murid dengan guru uh, bagi perawi ini adalah antara yang paling tinggi yang ada di dalam sahih al-Bukhari sebab tu ramai ulama yang mana uh, mengunggulkan sahih bukhari di atas sahih muslim dari sudut uh, orang kata ke, ke kekuatan uh, hadis sahih ni syarat-syarat hadis sahih ni paling kuat ada dalam sahih bukhari berbanding dalam sahih muslim hak tu tuan-tuan kena ngaji manhaj muhaddithilah uh, kena buat kajian satu-satu perawi dalam Bukhari macam mana, Prawi dalam Muslim macam mana Banyak mana hadis Prawi tersebut Imam Bukhari bawa Banyak mana hadis Prawi tersebut Imam Bukhari bawa Imam Bukhari bawa hadis Prawi tersebut daripada jalur gurunya yang mana Daripada jalur anak muridnya yang mana Imam Muslim macam mana Benda tu tuan-tuan, dia terlalu teknikal untuk kita Tetapi yang paling penting nak bagi tahu apa yang ada dalam kitab uh, sah Imam Bukhari ini adalah min asah as al ahadith al marwiyah an rasulillah sallallahu alaihi wasallam adalah antara hadis-hadis yang paling sahih yang diriwayatkan daripada nabi sallallahu alaihi wasallam secara umumnya nampak tak tuan-tuan so fokus kajian ilmu kita adalah berkaitan dengan sanad dan juga matan dan yang paling penting untuk hari ini ialah matan itu bagaimana ia boleh difahami dirayatul matan matan itu boleh difahami saya rasa eh uh, ya, ini semua orang daripada aliran yang ada di dalam ahli sunnah mereka sepakat akan kesahihan hadis-hadis yang ada dalam kitab sahih bukhari nampak tak cuma sekarang bagaimana matan itu perlu difahami ha, ini yang membawa kepada satu isu yang besar terutamanya bila melibatkan akidah sebagaimana mazhab-mazhab ahli sunnah yang empat atau lebih daripada empat dalam masalah fiqah, hadis sahih depan mata dalam Bukhari juga tetapi cara mereka memahaminya berbeza. Tetapi kita kata al-amru qarib, benda tu okey lah, tak ada masalah sangat berbeza pun sebab dia melibatkan fiqah. Tetapi sekarang apa yang kita akan pelajari perselisihan yang mana melibatkan akidah bahkan melibatkan iman dan kufur melibatkan berada di atas petunjuk ataupun berada di atas kesesatan ini ialah fokus kajian kita pada hari ini. Nampak tak tuan-tuan? Kemudian, dia punya masail, isu-isu yang akan bahaskan, sebagaimana kita akan tengok dalam tajuk bab tadi. Memanglah hadis yang kita nak belajar ni berkaitan dengan akidah. Tetapi, permasalahan apa dalam akidah tersebut? Nampak tak? Adakah permasalahan, permasalahan ziyadatul iman wa nuqsanuh? Iman bertambah ataupun berkurang? Adakah masalah orang yang mana melakukan dosa besar mati sebelum bertaubat didika sebagai kafir kekal dalam neraka ataupun tidak? Uh, kemudian uh, ataupun dia adalah melibatkan isu-isu lain dalam akidah melibatkan isu qadar, qada, qadar dan seumpamanya. Adakah ini yang kita akan pelajari? Nampak tak tuan-tuan? itulah masail-masail. Orang kata permasalahan-permasalahan yang akan kita pelajari insya-Allah. Kita selalu sebut masalah, masalah, masalah. Tapi dia masalah ni dalam bahasa Arab, mas'alatun. Kata satu masalah. Dia bukan masalah yang kata trouble dalam bahasa Melayu kita. Masalah inilah satu benda, isu yang mana ingin disabitkan dalam ilmu pengetahuan. Ia ingin disabitkan hujahnya dalam ilmu pengetahuan. Kalau kita kata as-salatu as wajibatun. Salat itu wajib. Inilah satu masalah. Bagaimana kita nak sabitkan kewajipan terhadap solat Iaitu setiap seorang yang mukallaf ni Dia kena solat Itulah satu masalah dalam ilmu Nampak tak tuan-tuan Satu isu dalam ilmu Jadi uh, Kemudian Thamarah Thamarah ni ialah Orang kata hasil daripada kita belajar Hasil ni Biasalah tuan-tuan Orang kata daripada jahil kita jadi alim Betul tak kalau kita dalam bab ibadat kita tak tahu hukum sesuatu benda kita tahu hukum kalau dalam bab akidah kita tak tahu sesuatu berkaitan dengan rukun iman terutamanya kalau yang kita nak belajar ni berkaitan dengan Allah Subhanahu Wa Taala maka kita jadi tahu yang kedua kalau kita dah berada di atas kebenaran dengan kita belajar kita akan jadi yakin dan lagi yakinlah nampak tak kalau kita berada di atas jalan yang sesat naudzubillah laqaddar Allah kita akan berubah kepada kebenaran. Nampak tak? Dan dia punya faedah berbeza antara satu individu dan satu individu yang lain. Nampak tak? Kalau orang awam biasa dia belajar, dia akan dapat faedah sekadar ilmu dia. Tetapi kalau student yang belajar, dia akan dapat faedah berdasarkan apa yang dia telah pelajari kalau ustaz yang belajar maka dia akan dapat faedah lebih lagi daripada tu jadi faedah bagi orang awam macam saya bagi tahu tadi lah tahu benda yang dia tak pernah tahu ataupun dia boleh baiki kesilapan yang pernah dia lakukan tapi kalau ustaz-ustaz pelajar bukan dia setakat dia dapat jaga akidah dia bahkan mungkin dia dapat lawan akidah-akidah yang batil nampak tak? Terutamanya jika dia belajar hadis tersebut dan dia baca syarah-syarah yang ditulis oleh para ulama. Nampak tak tuan-tuan? Itu antara kelebihan orang kata belajar ilmu hadis secara umumnya kemudian kita belajar topik akidah daripada kitab sahih al-imam Bukhari rahmatullahi alaih. Kemudian hukum belajar sebagai contoh. Ni tengok-tengok cukup 10 juga ni. Hukum belajar. Hukum belajar saya tak rasa dia ialah satu benda bersifat fardu ain. Sebab ini ialah satu permasalahan yang terlalu terlalu dalam dan akademik. Nampak tak? Kita dituntut untuk beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan juga rukun-rukun iman yang lain sekadar apa yang wajib ke atas kita. Cuma nak tahu detail perbahasan Hak ni saya tak rasa dia fardu'in. Hukumnya lah fardu kifayah. Kena ada ulama'-ulama' yang mahir dalam bidang akidah. Nampak tak? Kemudian, bagi orang yang mana dah belajar, maksudnya kalau dah cukup ulama'-ulama' yang belajar bidang ni, apa hukum bagi orang lain? Macam kita ni, apa hukum? Hukumnya akan kekal sunat. Hukumnya akan kekal sunat. Walaupun dah ada ulama-ulama asatizah-asatizah belajar, mengajar kan, hadis-hadis yang berkaitan dengan ketuhanan ini, bagi kita ni tuan-tuan, hukumnya adalah sunat untuk kita belajar. Kemudian, saya rasa cukup lah setakat tu, hak ni panggil mukaddimah yang kedua. tadi Ataupun mukaddimah yang pertama. Yang tadi, mukaddimah tul mukaddimah. Yang ni ialah mukaddimah yang pertama. Berkaitan dengan mabadi asyarah, 10 prinsip asas ilmu sebelum kita memulakan sesuatu pengajian. Dan saya tak sebut ke 10 10 pun, hanya beberapa yang saya rasa sesuai untuk disebut sekarang. Okey, mukadimah yang kedua. Mukadimah yang kedua ialah tuan-tuan Sahih Bukhari yang tuan-tuan guna. Tuan-tuan mungkin dapat nota beli buku sendiri dan seumpamanya. Tuan-tuan kena ingat Al Imam Al Bukhari rahmatan alaih sepanjang berapa belah tahun beliau tulis kitab ni dan beliau telah bacakan kitab ini kepada anak murid yang ramai. Setiap pada satu masa ke satu masa di satu tempat ke satu tempat. Dan diriwayatkan hampir 90 ribu orang telah mendengar kitab sahih Al Bukhari rahmatan alaih. Cuma yang paling akhir antara yang paling akhir yang dengar ialah Al Farabri ataupun Al Firabri rahmatul alaih meninggal tak silap saya pada tahun 320 Hijrah. Riwayat Sahih Al Bukhari kebanyakan yang ada dalam dunia kita sampai hari ini adalah melalui jalur Al Firabri. Nampak tak tuan-tuan? Dia ada lagi anak-anak murid yang lain. Hamad bin Shakir, An-Nasafi dan seumpamanya. Tapi yang paling masyur ialah jalur Al-Firabri. Dan Al-Firabri ni dia ada ramai juga anak murid. Tetapi ramai-ramai anak murid yang ada. Jalur yang masyur ialah Abu Ishaq Al-Mustamli, Abu Muhammad Al-Saraksi dan juga Abu Al-Haytham Al-Kushmi Hani. Dan antara anak murid yang paling menekuni riwayat tiga orang ni ialah Abu Dhar Al-Harawi rahmatullah adalah riwayat-riwayat lain jadi tuan-tuan kalau tuan-tuan tengok ada perbezaan antara matan yang saya baca, teks yang saya baca dengan teks yang tuan-tuan ada itu satu benda yang biasa perbezaan riwayat atau perbezaan nuskah. cumanya pada zaman uh, imam Syarafuddin Al-Yunini tak silap saya meninggal pada tahun 701 Hijrah dia telah buat uh, Tahkik terhadap nuskah-nuskah sahih Bukhari yang ada di dalam dunia sebab pada waktu tu Amir pemerintah pada waktu tu dia nak i'rab sahih Bukhari i'rab ni adalah benda dalam bahasa Arab uh, kita panggil i'rab saya nak terjemah pun tak tahu jadi pada waktu tersebut Syarafuddin Al-Yuni ni dia nak sediakan satu naskah yang paling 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 sahih daripada riwayat-riwayat uh, sahih Bukhari yang pelbagai yang ada kan 90,000 orang pernah dengar jadi anak murid yang masyur-masyur ada beberapa orang kemudian nak sampai kepada mereka tu dia ada uh, orang kata perbezaan di sana sini jadi dengan kehadiran uh, Imam Nahu kita Ibn Malik jadi terkenal lah satu nuskah dinamakan sebagai nuskah Al-Yunini Kemudian itulah nuskah yang disyarahkan oleh uh, Al-Qastallani Di dalam kitab dia dinamakan sebagai Irsyadus Sari Kemudian tuan-tuan, nuskah yang wujud pada hari ini Yang paling baik ialah nuskah yang dinamakan sebagai An-Nuskah As-Sultaniyah Uh, yang dikeluarkan oleh Syekh Zuhair Nasir An-Nasar tak silap saya yang dicetak oleh Dar Tuqin Najah dengan Darul Minhaj yang dalam 8 jilid ke 4 jilid tebal tu. Saya tak tengok apa jilid tapi yang besarlah dia punya cetakan tu. Dan lepas tu ada lagi lah beberapa cetakan lain antara ni yang Syekh Mahir Yasin Al-Fahal punya dan ada yang Baitul Sunnah yang dalam berapa jilid Baitul Sunnah? 8 jilid jadi ini antara nuskah-nuskah yang kata yang paling baik yang ada pada hari ini. Jadi bagi penuntut-penuntut ilmu, dia kena ambil beratlah tentang uh, isu-isu nuskah ni sebab ia memberi kesan ketika mana kita belajar. Adapun tuan-tuan apa yang tuan-tuan ada pada hari ini, kalau ada berbeza sedikit sebanyak tu, uh, tak ada masalah lah. Kan? Just take note je lah. Itu mukadimah yang kedua. Mukadimah yang ketiga. Al-Imam Al-Bukhari rahmatullahi alaih kitab sahih dia adalah satu kitab yang dinamakan sebagai Al-Jami'. Sebab tu al nama kitab yang penuh ialah Al-Jami'u Sah Al-Jami'ul Mukhtasar Al-Jami'ul Musnad As-Sahihul al Mukhtasar min umur min umur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayami. Itu nama kitab yang paling betul. Al-Jami' dia kitab jami'. Apa maksud kitab jamek? Kitab yang mengumpulkan senang ceritanya ialah kesemua bidang yang berkaitan dengan Islam. Melibatkan akidahnya, melibatkan fiqahnya, melibatkan pembersihan hatinya, melibatkan hari kiamatnya, melibatkan peperangan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, melibatkan adab, melibatkan manaqib iaitu kita kata kedudukan ataupun kelebihan Uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam, para sahabat uh, semua perkara yang berkaitan dengan agama, hadis-hadisnya ada di dalam sahih Bukhari. Nampak tak tuan-tuan? Kitab ini dalam sebagai kan dinamakan sebagai kitab al-jami' yang sempurna yang merangkumi kesemua bab-bab agama. Al-jami' Kemudian dia adalah al-musnad. Al-musnad ialah hadis yang mana bersambung-sambung yang sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam al musnad ni satu istilah yang mana serampang dua mata yang pertama satu dengan maksud bersambung-sambung iaitu secara bersanad dan sanadnya bersambung tidak terputus kemudian dia adalah hadis yang mana sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu marfu hadis yang kita namakan sebagai marfu iaitu sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian yang ketiga dia adalah sahih Imam Bukhari rahimahullah taala hukum dia sebagai hadis yang sahih Al-Jami'ul Musnad As-Sahih. Al Kemudian dia adalah Al-Mukhtasar, iaitu dia ringkas. Saya pernah baca yang Imam Bukhari rahmatullahi sepanjang hidup dia menuntut ilmu, beliau ada satu kitab lain yang mana beliau tulis, susun dan semua hadis dimasukkan di dalam kitab tersebut. Kemudian daripada kitab tersebutlah beliau ambil keluarkan hadis-hadis yang paling sahih pada pandangan beliau dan beliau sengaja meninggalkan lain hadis-hadis yang lain yang sahih banyak sebab apa benda tu akan jadi panjang jadi beliau nak ikhtisarkan benda tu yang kita selalu namakan sebagai ruusul masail iaitu ke, orang kata masalah-masalah perbahasan-perbahasan yang paling-paling penting je dalam setiap bab yang beliau uh, sebutkan di dalam kitab ini al-jami' al-musnad as-sahih al-mukhtasar min umuri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan kehidupan Nabi SAW Apa sahaja berkaitan dengan Nabi SAW Wasunanihi dan sunnah baginda Nabi SAW Dan juga ayamihi Iaitu fasa kehidupan Nabi SAW peperangan Nabi berada di Madinah macam mana Berperang macam mana Nampak tak tuan-tuan Ini adalah nama bagi kitab sahih Al-Imam Bukhari Rahmatullahi. Cumanya Al-Imam Bukhari Rahmatullahi Beliau ni Satu orang yang mana tidak bercakap panjang bila beliau tidak bercakap panjang, beliau Macam mana nak cakap? Tidaklah sama macam Imam Muslim yang hanya mengumpulkan hadis-hadis. Imam Muslim ni tuan-tuan dia hanya kumpul hadis. Tetapi dia tak bagi komentar apa-apa. Hadis dikumpul mengikut kitab dan juga bab. Betul Imam Muslim macam tu. Tetapi Imam Muslim tak pernah letak tajuk bab tajuk-tajuk bab yang ada adalah yang ditulis oleh para syurrah iaitu yang ia ditulis oleh pensyarah-pensyarah hadis dalam sahih muslim sebab itu kita akan temui tajuk-tajuk bab yang berbeza contohnya Al-Qurtubi dalam Al-Mufim, al Abdul Abbas Al-Qurtubi tajuk bab dia mungkin tak sama dengan Imam Nawawi tajuk Imam Nawawi tak sama dengan tajuk-tajuk uh, yang diletak oleh orang lain nampak tak? sebab Imam Muslim tak pernah letak tajuk. Itu adalah pendapat yang paling masyhur dan insya-Allah pendapat yang rajih, pendapat yang kuat di kalangan para ulama. Sebab ada orang kata sebahagian orang kata tajuk bab yang ada dalam Sahih Muslim hari ini adalah Imam Muslim sendiri yang letak. Ataupun Imam Muslim pernah letak tajuk bab tapi tak sampai kepada kita. Tapi saya rasa pendapat ni sangat tidak kuat. Sebab tuan-tuan kita kena ingat, ulama-ulama kita mereka riwayatkan hadis adalah secara musyafahatan. Mereka riwayatkan daripada mulut ke mulut. Bukan jumpa kitab. Faham tak? Bukan jumpa kitab tanpa riwayat. Ini bukan adat ulama dulu. Kalaulah riwayat sahih Bukhari, ulama boleh beza di mana huruf fa, di mana huruf waw. Betul tak? Perbezaan tu macam ulama kiraat dia boleh bagi tahu perbezaan cara baca Quran. Kadang-kadang ada tempat Quran ni ada wow, ada tempat tak ada wow. Nampak tak? Ada yang baca dengan uh, huruf nun, ada yang baca dengan huruf ya, ada yang baca dengan huruf ta. Macam ya'mal, ta'mal sebagai contoh. Jadi benda ini ulama-ulama kiraat dia tahu, dia tahu riwayat sebab benda tu diambil daripada mulut guru. Dengan riwayat yang mutawatir, riwayat yang ramai kalau dalam bab kiraat lah. Jadi begitu juga dengan riwayat-riwayat sahih Bukhari ni tuan-tuan memang ulama boleh bezakan dalam nuskah fulan dalam riwayat fulan huruf fa dalam riwayat fulan dengan huruf waw nampak tak ulama boleh bagi tahu differentiate benda tu bezakan takkanlah kitab orang kata semasyhur kitab Imam Muslim rahmatullah alaih kalau Imam Muslim tulis tajuk anak murid dia tak sampaikan tajuk tu kepada kita nampak tak tuan-tuan takkanlah sampai kepada Imam Nawawi Imam Nawawi takkanlah Imam Nawawi tu macam kita jenis pergi kedai buku beli buku mestilah Imam Nawawi riwayatkan daripada guru dia guru dia daripada daripada guru dia benda ni secara orang kata secara sama muttasil iaitu periwayatan secara bersambung sana kepada Imam Muslim jadi takkanlah kalau Imam Nawawi rahmatullahi alaih sampai kepada beliau orang kata dengan tajuk bab yang jelas daripada Imam Muslim, Imam Nawawi nak buat tajuk bab dia sendiri. Kurtubi nak buat tajuk bab dia sendiri Orang lain nak buat tajuk bab dia sendiri Nampak tak tuan-tuan? Jadi Imam Muslim Rahmatul Alayh Dia kumpul hadis betul Di bawah satu Tajuk ilmu yang besar Kitabul Iman Yang mula-mula tu saya tak tahu Kitabul Iman ni ditulis ke orang lain tulis Maksudnya perkataan Kitabul Iman ni saya tak ingat Kemudian Kitabul Salah sebagai contoh Hadis-hadis berkaitan dengan salat Memang dikumpulkan di bawah orang kata tajuk yang besar, sub topik dan seumpamanya. Tapi dia tak pernah letak tajuk bab. Tajuk bab yang masyur yang ada pada kita ialah Imam Nawawi Rahmatullah Sebab tu kita nampak naz'ah syafi'iyah yang kuat pada tajuk-tajuk bab. Faham tak? Adanya orang kata bau-bau syafi'i yang kuat dalam tajuk bab. Tapi kalau kita tengok dalam hadis, tak ada pun bukti untuk tajuk bab tersebut antara tempat-tempat yang kritik Imam Nawawi rahimahullah. Biasalah tuan-tuan. Alakulin Imam Bukhari rahimahullahi dia berbeza. Imam Bukhari dia akan letak tajuk bab bagi hadis-hadis yang dia bawa. Tetapi tajuk bab yang Imam Bukhari sebut ni dia bukanlah satu benda yang bersifat precise. Benda yang bersifat qati ini maksud Bukhari alaih. Benda itu berhajat kepada apa tuan-tuan berhajat kepada tafsiran. Sebab tu ada ulama berbeza pendapat dalam mentafsirkan. Tajuk bab yang Imam Bukhari rahmatan Allah bagi tahu. Sebagai contoh. Saya tak ingatlah tajuk secara tepat apa dia tetapi bab uh, solat sunat selepas jumaat. Selepas jumaat memang hampir tak ada tak ada khilaf di kalangan ulama sunat untuk solat sunat selepas main jumaat betul tak? Waqab laha. Tapi Imam Bukhari rahmatan dia letak tajuk antaranya, ialah sebelum semayang Jumaat. Berlaku khilaf di kalangan ulama. Ada tak sunat sebelum Jumaat? Nampak tak? Ada tak sunat sebelum Jumaat? Mazhab syafi'i adalah sebab kias. Yang masyur dalam mazhab syafi'i, yang mazhab, semayang sunat sebelum Jumaat, adalah sunat lah. Yang dinampakkan sebagai qabliah Jumaat. Dalil kita ialah apa tuan-tuan? Dalil kita ialah kias Dalil kita ialah kias Itu pun, kias itu Dia boleh terpakai Sebab kita pegang, ada dua azan Sekarang, kalau zaman Nabi dulu Masuk waktu tuan-tuan Nabi naik atas mimbar, azan sekali itu je Betul tak? Sehinggalah berlaku pada Zaman Uthman RA Azan dua kali Jadi kita ni, azan dua kali Saya tak tahulah azan yang sebetulnya Yang dua kali ni, dia sebelum masuk waktu Ke bila masuk waktu yang zaman Uthman tu Azan sebelum masuk waktu ke Bila masuk waktu Kalau Mekah mungkin dia azan Satu jam sebelum Madinah mungkin satu jam sebelum Betul tak? Jadi dia azan tu Satu jam sebelum masuk waktu ke Dah masuk waktu Sebelum kan? Ke Bila masuk waktu Jadi kita Dahlah masuk Waktu kita azan Kemudian Dia bagi senggang masa 10 minit Untuk orang semayang sunat Jadi kita bolehlah semayang sunat Betul tak? Itu kita namakan sebagai Qabliah Jumaat. Bila masuk waktu, Qabliah Jumaat sebab kita azan pertama dalam waktu, azan kedua juga dalam waktu. Tetapi benda tu ialah kias. Nampak tak tuan? Benda tu ialah kias. Nama saat kita kias. Kias dengan zuhur. Kemudian, kalau orang lain, yang bila masuk waktu, zaman Nabi SAW, kali pertama, masuk waktu. Masuk je waktu, Nabi naik mimbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau kita dalam bentuk hari ni lah kan? Kemudian orang ke azan. Jadi di mana adanya qablih Jumaat dalam kes itu? Betul tak tuan-tuan? Ada tak qablih Jumaat dalam kes itu? Tak adalah sebab Nabi dah khutbah. Betul tak? So, saya bukan nak bahas tentang isu ada qablih Jumaat, tak ada qablih Jumaat. Benda ni masalah fiqah. Cuma Ustaz Ismail Lutfi Japakia, hafdzahullah dia pernah tulis satu buku ni. Tak silap saya zaman-zaman Jahabersa dulu kan, pernah ambil tajah bersa tu, dia tulis tentang Uh, dua azan dan juga qabliyah jumaat ni dalam buku dia saya tak ingat dah tajuk yang betul dia apa. Cuma nya Imam Bukhari rahmatullahi alaih dia buat tajuk bab tu solat sunat selepas jumaat dan sebelum jumaat. Bagi orang yang macam kita bermazhab Syafi'i dia kata Imam Bukhari nak sabitkan adanya qabliyah jumaat dengan cara qiyas walaupun tidak ada hadis yang jelas. Ada orang kata macam tu. Ada orang lain pula kata tak tajuk Imam Bukhari itu mensabitkan adanya solat ba'diyah iaitu selepas jumaat cuma kenapa disebut ba'd dulu sebelum selepas dulu baru sebut sebelum sepatutnya kalau ikut tertib sebelum dulu qabliyah dulu jumaat kemudian ba'diyah betul tak tetapi dia letak apa dia letak selepas dan sebelum saya yang tengok kok-kok ada ja'ah Kat mana tuan-tuan nak cari ni? Kitabul Jumaah. Oh, G, ada permohonan minta jasa baik tuan-tuan, kenderaan sila diubah. Nak ubah ke mana? Saya literal. Tak pandai guna akal sangat. Ke mana-mana? Ha, kena pakai ikut tanda. Okey. Kes dia kalau ada wahyu pun kita boleh cakap. Tak ada wahyu kita tak boleh cakap. KCQ 2725. Hak ni saya tak tahu P ke D. P A orang -E, Kelantan ni. 8695 KDM 1872. KCQ 2725 DAE ataupun PAE 8695 KDM 1872 Mohon jasa baik tuan-tuan supaya letak parking dalam tanda. Jaya. Eh. Bab bab solat ibadah Jumaat itu ha Bab berkaitan dengan solat selepas semayang Jumaat dan juga sebelumnya. Tengok Imam Bukhari letak selepas dulu baru letak sebelum. Sebahagian kata ini merupakan satu isyarat daripada Imam Bukhari Bahawasnya hadis-hadis yang berkaitan qabliyah Jumaat semua tak sah. Nampak tak? Dia terbuka kepada apa tuan-tuan? Dia terbuka kepada tafsiran. Sama juga dengan uh, masalah peha aurat ataupun tidak aurat. Kan? Yang Imam Bukhari kata hadis Anas adalah Uh, ahwat uh, asnad hadis jarhad adalah ahwat uh, ulama berbeza tafsiran ada kata mazhab yang bukhari peha bukan aurat tapi ada orang lain kata tak bukan mazhab imam bukhari peha bukan aurat nampak tak jadi benda ni terbuka kepada tafsiran bila terbuka kepada tafsiran tuan-tuan itulah yang orang boleh tafsir macam-macam nah -macam. apa mazhab imam bukhari dalam masalah kalamullah fulan cakap macam ni fulan yang lain cakap lain sebab dia terbuka kepada tafsiran jadi isu dia ialah sekarang tajuk-tajuk bab yang Imam Bukhari rahmattullahi sebut ni bagaimana kita nak faham ini yang poin yang utama saya nak sampaikan tuan-tuan cara yang paling betul untuk faham tajuk bab Imam Bukhari rahmattullahi terutama dalam masalah akidah ialah kita kena lihat realiti mazhab akidah yang wujud pada hari itu ada berapa pendapat dalam satu-satu masalah faham tak? kita kena tengok realiti mazhab akidah yang wujud pada hari itu sebab kita ni tuan-tuan kita bercakap, bercakap, bercakap kadang-kadang kita tak tahu tarikh sejarah sesuatu ilmu itu kita tak tahu tarikh Tarikh ni ialah sejarah. Kita tak tahu sejarah sesuatu ideologi. Nampak tak? Yang ulama-ulama selepas tu dia selalu sebut sebagai makalah. Makalat. Iaitu orang kata ideologi-ideologi bagi satu-satu puak ataupun bagi satu-satu orang. Dalam satu-satu puak tu ada ramai lagi orang tuan-tuan. Mungkin fulah dia ada ideologi dia. Fulan yang kedua walaupun dikelaskan dalam puak yang sama dia ada ideologi dia. Jadi benda ni sangat penting. Sebab tu tuan-tuan, ulama-ulama yang membahaskan tentang sejarah, terutamanya sejarah akidah, mereka boleh bagi tahu sesuatu ideologi itu siapa yang mulakan dan bila ia mula. Terutamanya jika dia menyalahi akidah al-Sunnah wal Jamaah. Sebab yang asalnya ialah akidah ahli sunnah wal jamaah sebagaimana nabi i'tiqad para sahabat i'tiqad betul tak kemudian sahabat wariskan kepada para tabi'in sehinggalah wujudnya bidah-bidah ah, ah. dari sudut i'tiqad daripada puak-puak yang menisbahkan diri kepada Islam yang berbeza-beza nampak tak jadi tuan-tuan usul ataupun kita kata puak-puak dalam Islam ni dia wujud selepas satu tempoh. Saya dah sebut kenyataan Muhammad ibn Sirin tadi. Tak? Dulu para ulama tidak bertanya tentang sanad. Orang riwayat kita terima. Falamma waq'atil fitnah, apabila berlakunya fitnah, qalu mereka berkata fitnah ni adalah khilaf ada yang kata fitnah uh, uh, Uthman bin Affan ataupun fitnah apa Ibnu Al-Asy'af ke apa saya tak ingatlah uh, yang berlaku tapi apabila berlakunya fitnah mereka mula kata sammu lana rijalakum sebutkan kepada kami siapakah perawi-perawi uh, kamu sebutkan kepada kami siapa perawi-perawi kamu dilihat kepada ahli sunnah diambil Riwayat mereka dan dilihat kepada ahli bid'ah ah, Tidak diambil riwayat mereka Ibn Sirin Muhammad Ibn Sirin Meninggal pada tahun 101 satu hijrah Nampak tak tuan-tuan Maksudnya dia sempat hidup Dengan sahabat radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in Sebab dia antara sayyid Antara uh, sayyid tabi'in Antara pemuka-pemuka tabi'in Muhammad Ibn Sirin Bukan orang kecil-kecil tuan jadi pada waktu tersebut telah mula wujudnya bidah ah. tetapi bidah ah yang wujud ni tuan-tuan dalam akidah dia bukan satu jenis dia daripada pelbagai puak antara bidah ah yang paling awal wujud ialah bidah tasyayyuq betul tak apabila berlakunya pembunuhan khalifah yang ketiga Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu Maka pada waktu tersebut ada dua puak. Betul tak? Yang bawa kepada peperangan Siffin, peperangan Jamal. Para sahabat pun pecah kepada dua puak. Sehinggalah berlaku apa yang berlaku. Adanya orang kata Ansar Ali. Yang mana bersama dengan Ali. Kemudian membawa kepada majlis tahkim. Nak berdamai. Membawa kepada puak-puak. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu ni mereka berpaling tadah ataupun mereka keluar daripada jemaah Ali Raja Latan Anhu jadinya khawarij. Betul tak? Ini antara dua hak utama ni tuan-tuan. Ahli sunnah yang mula-mula. Betul? Yang kedua, bermulanya bidah ah tasyayyuk. Tasyayyuk ni orang kata ada kecenderungan kepada Ali. Tapi lama-lama dia berkembang, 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 berkembang. Sampailah jadi syiah rafidah. Uh, sampailah yang lagi teruk yang menuhankan Ali ada yang kata Sayyidina Jibril ni tersalah turunkan wahyu sepatutnya turunkan kepada Ali tetapi bawa pergi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ini macam-macam lah sampailah yang kita ada pada hari ini ithnai Syariah kan 12 imam Ja'fariyah tu yang ada sampai hari ini tuan-tuan tetapi dia bermula daripada bidah tasyayyu yang mula-mula ni Kemudian lepas tu start dengan khawaris pula. Yang keluar daripada barisan Ali RA. Sehinggalah dia membentuk. Orang kata mazhab-mazhab yang lain. Azariqah lah, ibadiyah lah, qaidiyah lah, apa-apa macam-macam lah tuan-tuan. Yang -tuan. ni memang semua ulama kita tulis dalam kitab-kitab yang melibatkan aliran-aliran dalam Islam. Bukan benda baru. Kita je tak tahu. Jadi sekarang dah ada tiga dah. Yang utama. Ahli sunnah yang asal. Bid'ah ni satu benda yang tarik, benda yang mendatang. Sebab tu ulama boleh sebut pada tahun bila benda ni keluar ataupun pada waktu bila benda ni keluar. Kemudian tidak lama selepas itu dia keluar bid'ah yang lain pula. Yang disebut sebagai bid'ah yang orang panggil sebut macam mana eh? disebut nama Jaham bin Safwan yang dibunuh pada tahun 128 Hijrah tu. Tapi sebelum tu dia ada satu orang lagi nama dia Ja'ad bin ibni Dirham. Sebelum tu lagi. Jadi kalau tuan-tuan tengok dia punya perjalanan masa ni kan. Kalau Jaham dibunuh pada tahun 128 Hijrah, maksudnya beberapa puluh tahun tu zaman para imam ni benda ni dah ada. Az-Zuhri rahmatullah Al meninggal pada tahun 124 hijrah lebih kurang. Muhammad Ibn Sirin 101. Kalau tak silap saya. Tak 101, 110. Saya biasanya tertukar. Tapi at least saya tahulah. Dia punya orang kata latar masa tu. Bila? Jadi tuan-tuan. Imam Malik rahmatullah alaih. Lahir mungkin dalam tahun 90 hijrah. Tapi dia meninggal lewat 179 hijrah. Kita dah mula dengar. Persoalan-persoalan berkaitan dengan. Sifat Allah Ta'ala. Tidak istiwa Allah Taala ni macam mana? Tu yang keluar kenyataan Imam Malik rahmatullahi alaih dia kata al istiwa ma'lum. Dak. Wal kaif majhul ataupun setengah riwayat dia kata wal kaif ghairu ma'qul. Jadi dah mula ada bibik-bibik ni. Nampak tak tuan-tuan? Dah mula ada bibik-bibik ni. Imam Malik rahmatullahi alaih kata, keluarkan dia daripada majlis aku. Dia ni orang mubtadi'. Kemudian tuan-tuan, daripada sini yang kita kata jahmiah jahmiah yang kita sebut ni kita kena tahu dia punya ideologi dia apa dia dalam pelbagai masalah keimanan melibatkan qada qadar dia macam mana melibatkan perbuatan makhluk macam mana melibatkan kalam Allah macam mana melibatkan sifat Allah macam mana melibatkan melihat Allah pada hari kiamat macam mana Banyaklah tuan-tuan isu-isu yang dibahaskan. Jadi Jahmiyah adalah satu kepala yang disebahkan kepada Jahm bin Safwan. Tetapi lepas tu ada pecahan aliran-aliran yang lain. Adanya Mu'tazilah. Tetapi adakah Mu'tazilah ni sebiji macam Jahmiyah? Tidak tuan-tuan. Nampak tak? Jadi benda ni sebab tu saya pernah sebut dalam kelas saya sebelum-sebelum ni. Sebelum kita belajar satu benda yang bersifat raw material, macam hadis ni dia raw material, al-Quran raw material. Kita kena belajar asas-asas ilmu ni dulu. Sebelum mengaji hadis, mengaji Quran, kita kena mengaji fiqah supaya kita dapat dapat satu gambaran yang jelas. Ini fiqah sebenarnya, ini hukum Allah sebenarnya. Kalau tak kita akan baca, kita tengok ayat Quran, oh ini hukum dia. Ya ayuhallazina amanu la takulur riba adfa'a muḍa'afa. Wahai orang yang beriman jangan kamu makan riba. Secara berlipat kali ganda. Dia tengok ayat tu je. Oh, so kalau gitu, kalau kita ambil riba sikit-sikit boleh, lah. Dia panggil mafhum mukhalafah. Kan? Mafhum di sebalik. Kalau Allah larang daripada makan riba adha'afam mudha'afah, berlipat kali ganda, maksudnya di sebalik tu, kefahaman di sebalik tu, kalau kita makan sikit je, 1% 2% boleh lah. Sebab tu tak boleh, tuan-tuan. Kita kena mengaji fiqah, secara satu ilmu untuk dapatkan gambar yang jelas dulu. Kemudian bila kita dah sampai satu tahap, kita dah faham fiqah, kita dah boleh amal, baru kita nak jadi pengkaji yang bersifat bebas ni, bolehlah tak ada masalah. Begitu juga dengan akidah. Kita kena mengaji akidah dulu. Kalau kita tak mengaji akidah, tuan-tuan, kita terus datang baca raw material, silap-silap kita boleh jadi qadariah. Menafikan qadar sifat silat-silat boleh menafikan ilmu Allah taala sifat silat-silat boleh menafikan sifat Allah taala dan seumpamanya jadi penting sebenarnya ni sepatutnya mukadimah yang ketiga tapi saya masukkan terus belajar benda yang bersifat raw material sama ada Quran ataupun sunnah kita tak boleh macam tu kita kena mengaji dulu apa yang telah siap para ulama siapkan untuk kita kalau dalam fiqh kita jadi lah. Kalau dalam akidah ada orang membesar dengan mazhab Asy'ari. Jadi dia belajarlah roh, dia belajarlah kesimpulan akidah Asy'irah dia. Ada orang membesar dengan mazhab e, Hambali dalam bab fiqah Dia jadi Hambali dulu. Kemudian dia membesar dengan mazhab Hambali Athari dalam masalah akidah. Dia membesar lepas tu dia nak jadi pengkaji tu cerita lainlah. Nampak ada tuan-tuan? Jadi sekarang Imam Bukhari rahmatullahi alaih kita nak faham tajuk bab dia ialah melalui lat Ha. mazhab akidah yang wujud pada zaman tersebut. Nampak tak? Dan latar ini kita kena faham di atas beberapa mukaddimah yang pada saya musallamah. Mukaddimah yang memang telah diterima. Imam Bukhari ahli sunnah kata ahli sunnah? Kau faham ahli sunnah betul tak? Dalam setengah tempat Imam Bukhari kata aku jumpa beribu guru daripada sekian-sekian-sekian, negara sekian, negeri sekian dan semua mereka beriktiqat bahawasanya Allah gini-gini, beriman dengan hari kiamat gini. Macam-macam lah tuan-tuan. Yang diruatkan daripada Imam Bukhari rahmatullahi alaih. Jadi, mukaddimah yang musallamah, dia panggil apa? Base, uh, dia panggil apa? Dia panggil, aduh, dia panggil mukaddimah yang mula-mula ni, kita punya, uh, kita punya tapak yang mula-mula ni, ialah beliau adalah daripada ahli sunnah wal jamaah. Dan ahli sunnah wal jamaah, kita kena faham mengikut konteks mana tuan-tuan, konteks masa itu. Siapa pemuka ahli sunnah wal jamaah masa tu? Imam Ahmad bin Hanbal, Ishaq ibn Rahuyah. Betul tak? Ali bin al-Madini, anak-anak murid Imam Ahmad, yang walaupun mati lewat sikit daripada Imam Bukhari dan seumpamanya. Ini ialah orang kata, Ibn Khuzaimah meninggal lambat 310-311, tapi sebab dia adalah satu orang Muammar. Umur dia panjang, dia sempat dengan Imam Bukhari. Bahkan dia dikatakan sebagai guru Imam Bukhari kharij sahih luar daripada sahih bukhari dia ialah guru imam bukhari imam bukhari tak masukkan riwayat dia di dalam sahih bukhari tetapi ialah guru imam bukhari maksudnya satu orang muammar satu orang umur dia panjang hampir 100 tahun tak sampai lah 100 tapi hampir macam macam juga ibnu hibban antara orang mana hidup dia panjang hampir 100 tahun tak silap saya dalam 90 tahun ilmu dia sempat dengan anak-anak murid imam syafi'i rahmatullahi alaih nampak tak tuan-tuan jadi kita kena faham latar masa tu Ahli sunnah, bila sebut ahli sunnah, siapa ahli sunnah Hamzah tu? Maka terbayanglah pada kita, siapa tuan-tuan? Imam Ahmad bin Hanbal, Ishaq bin Rahuyah, Abu Bakar bin Abi Syahibah, Uthman bin Abi Syahibah. Nama-nama yang besar-besar ni tuan-tuan. Sebab Imam Bukhari, rahmatullahi, alaih, dia lahir hujung-hujung tahun 100 lebih tu. Hujung-hujung 100 lebih tu jadi dia tak sempatlah dengan Abdullah bin Mubarak, dia tak sempatlah dengan Imam Malik apa semua ni. Jadi apabila kita kata Imam Bukhari rahmatullahi alaih adalah ahli sunnah, jadi di ahli sunnah versi mana? Confirm-confirm lah ahli sunnah versi guru-guru dia. Betul tak? Dan Imam Bukhari ni dia ada satu kitab yang dia tulis khusus berkaitan dengan akidah walaupun orang kata isi kandungan utama kitab tersebut adalah berkaitan dengan khalq af'alil ibad tentang masalah perbuatan hamba ni hamba cipta sendiri ke tuhan yang ciptakan dia tulislah kitab tetapi dalam tu ada juga isu-isu lain yang beliau bawa bersama kalau tuan-tuan uh, tengok khalq af'alil ibad yang ada dua jilid tu kan yang jilid pertama tu dia bahagian dirasah kajian adalah disebut apakah isu-isu yang dibahaskan oleh al-Imam al-Bukhari rahmatullahi alaih di dalam kitab tersebut selain daripada masalah khalq af'al ibad tadi tu. Adakah manusia ni dia buat amalan dia sendiri tak ada kaitan dengan Allah sebagaimana kata Mu'tazilah ataupun Qadariyah. Jadi tuan-tuan boleh baca dan tengok Imam Bukhari rahmatullahi alaih. Apa yang saya nak sampaikan Imam Bukhari rahmatullahi alaih sepanjang pembacaan saya dan apa yang saya pelajari Hanya satu tempat sahaja Imam Bukhari dikritik dalam bahagian akidah Betul tak? Masalah tu lafaz tak, Bila dia kata lafzi bil Quran makhluk Lafzi bil Quran makhluk Ada ulama' tak terima Sebab dia tak terima bukan apa Imam Bukhari Rahmatullahi cakap tu salah Tetapi dia tak nak buka pintu sebab dia bila kita sebut benda yang salaf tak sebut, yang tidak diwarisi daripada ulama-ulama dahulu, jadi takut benda itu yutakhad zari'atan, dia dijadikan sebagai satu uh, perantaraan untuk tersebarnya kalam-kalam ahli bid'ah. Macam Mu'tazilah yang kata Al-Quran, betul kalam Allah, tapi makhluk. Allah cipta suara tu, tu suara betul makhluk. Mu'tazilah cakap macam tu. Sedangkan di sisi ahli sunnah, Al-Quran kalamullah bisautin wa harfin dengan suara dan huruf masymu' didengari tapi dia bukan makhluk. Nampak tak? Khilaf dia asal-asalnya duduk situ tuan-tuan. Pada zaman Imam Ahmad dan seumpamanya yang kita selalu sebut sebagai ujian khalqil Quran. Tak? Adakah Al-Quran ni makhluk ataupun tidak? Mu'tazilah kata Al-Quran ni kalamullah. Mereka berkata dia kalam Allah. Dan memang wahyu Allah yang mana wajib untuk ditaati sumber perundangan Nampak tak bukan bila Mu'tazilah kata Al-Quran ni bukan kalam Allah uh, uh, um, bila Mu'tazilah kata Al-Quran kalam Allah yang makhluk bukan mereka kata benda tu tak perlu baca tak perlu amal tak perlu guna sebagai dalil bukan bukan itu dia kata tak Al-Quran kalam Allah tapi makhluk Allah cipta suara tersebut bila Allah bercakap dengan Musa AS Allah cipta suara jadi dia kata makhluk ahli sunnah kata mana boleh kalam Allah ialah sifat Allah dan sifat Allah bukan makhluk jadi itu perselisihan pertama yang berlaku, betul tak? Sebelum tu tuan-tuan, tak pernah ada perselisihan di kalangan ahli sunnah berkaitan dengan kalamullah. Al-Quran ialah kalam Allah. Percakapan Allah. Bisautin wa harfin. Di sisi ahli sunnah. Bisautin wa harfin. Bila saya sebut di sisi ahli sunnah, pada zaman tersebut, sebelum munculnya nama-nama yang lain. Bisautin wa harfin. Dengan suara yang didengari dan dengan huruf. Kemudian tuan-tuan, Lepas tu datang Mu'tazilah dia kata kalamullah betul ada suara dia dengari tetapi suara itulah suara makhluk. Ahli sunnah kata ada suara dia dengari tapi suara Allah tidak menyerupai suara makhluk macam mana saya tak tahu. Nampak tak tuan-tuan? Dia punya start. Kemudian timbullah isu apa yang manusia baca? Bila saya baca, bila saya sebut alhamdulillah rabbil alamin. Yang saya baca ni makhluk tak makhluk? Dia start dah. Perbahasan panjang lebar. Kerana ayat tu hatta yasma'a Allah wa in hadim minhum saya ingat dah. Dalam surah Taubah tu. Macam mana ayat dia? Tak dengar. Wa in hadim minal musyriki nastajaraka fa ajiru hatta yasma'a Allah. Sehingga kalau uh, maksudnya kalau ada orang datang minta perlindungan daripada engkau yang Muhammad, bagilah perlindungan kepada dia supaya dia dapat dengar kalam Allah. Jadi dengar kalam Allah, ni yang mana kalam Allah? Yang saya baca tadi suara saya tu ke Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ke apa yang saya baca tu kalam Allah? Suara tu suara saya, dia start dah. Sembang, sembang, sembang. Last sekali Imam Bukhari rahmatullahi kata, "Lafzi bil Quran makhluk." lafaz aku dengan Quran itu makhluk iaitu lafzi perbuatan aku tu makhluk tetapi apa yang dibaca itu bukan makhluk masalah jadi pula lafzi ni ialah kata terbitan yang selalu kita sebut sebagai masdar masdar ni dia kita boleh guna serampang dua mata satu perbuatan satu benda yang dibuat tu iaitu malfuz benda yang dibaca tadi tu jadi kalau kita sebut lafzi bil Quran Mu'tazilah dia akan kata lafzi ay malfuzi benda yang aku baca tu makhluk iaitu Quran makhluk sedangkan Imam Bukhari punya pendirian lafzi bil Quran ialah perbuatan aku baca tu makhluk tetapi apa yang dia baca tu bukan makhluk tuan-tuan pun mesti rasa macam pening kan tapi nak bagi tahu dia dah start dah bila dia start Imam Bukhari rahmatan alaih apa yang dia cakap betul hatta az-zahabi dalam siar bila dia bahaskan benda ni dia kata betul apa Imam Bukhari cakap dan a'immah yang kritik Bukhari rahmatullahi alaih pada waktu tersebut bukan dia tak tahu apa yang Bukhari cakap itu betul tetapi dia tak nak benda ini disebut sebab tidak ada orang kata apa panggil tidak ada tidak ada tidak ada orang yang pernah mula di kalangan salah so lama-lama tapi tuan-tuan kena ingat isu bi sautin wa harfin tak pernah orang nafikan nisbahnya daripada Imam Bukhari rahmatullahi alaih tak pernah orang nafikan bahkan tajuk-tajuk bab dalam khalq afail ibad dalam sahih bukhari kita akan jumpa memang jelas uh, benda ni nanti kita akan jumpa nanti bila sampai waktu dia cuma saya nak bagi tahu imam bukhari RA alaih sepanjang pengajian saya hanya ada satu tempat ini sahaja yang beliau dikritik dalam bab akidah kalau ada yang lain harap dapat bagi tahu saya tetapi setahu saya inilah tempat yang mana beliau dikritik nampak tak beliau dikritik rahmatullah alaih iaitu beliau kata lafzi bil quran makhluk lafzi bil quran makhluk dan adalah orang yang guna kenyataan az-zahabi kata kebenaran sama dengan bukhari dia ambil kenyataan dia tampal pada tempat lain dia tampal pada masalah al-harfu as-saut tuan-tuan benda ni mungkin bagi orang awam yang tidak berada di atas satu jalan akidah yang jelas selama ni dia rasa macam Ustaz tu berepek, merapu, apa pun tak tahu. Tapi dah tuan-tuan datang kena sabarlah sikit kan. <laughs> Jadi saya nak bagi tahu orang kata metodologi nak tahu akidah Imam Bukhari berdasarkan tajuk-tajuk bab dia bagaimana perlu difahami? Perlu difahami berdasarkan realiti mazhab akidah yang wujud pada waktu tersebut. Nampak dah tuan-tuan? Sehinggalah datangnya bidah ah yang lain, bidah kullabiyah. Uh, Abdullah bin Sa'id bin Kulab ke Sa'id bin Abdullah bin Kullab saya tengok Abdullah bin Sa'id bin Kulab tak salah saya sezaman dengan Imam Ahmad dia start Al-Quran ni dia kata bukan kalamullah dia kata ibarah ataupun saya tak ingat yang mana satu dia sebut ibarah atau hikayat ibarah kalamullah maksudnya apa tuan-tuan ibarah kalamullah ni Allah Taala tak bercakap dengan Quran Allah hanya bagi tahu kepada Jibril aku nak sampaikan kepada Muhammad sekian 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 jadi kamu sampaikan dengan bahasa kamu sendirilah ataupun bahasa Muhammad yang dalam bahasa Arab tu ataupun Jibril pergi ambil kalam yang maktub yang ditulis di Lauh Mahfuz tu, di Lauh Mahfuz tu dia ambil yang tu yang dah tertulis dalam bahasa Arab. Tetapi itu bukan kalam Allah dengan erti kata yang Allah cakap, tetapi makna bagi kalam Allah. Jadi kalau ikut gitu kalau kita nak tukar perkataan dengan perkataan yang lain sepatutnya macam boleh lah selagi mana dia menyampaikan makna betul tak jadi dia kata itu bukan kalam Allah jadi bukan Jibril dengar Allah kata bila berlaku sesuatu contohnya yasaluna ka'ani ruh orang Yahudi datang tanya Nabi tentang ruh Nabi tunggu wahyu Allah Ta'ala bercakap dengan yasaluna ka'ani ruh Qulir ruh min amri rabbi dengan suara didengari oleh Jibril, Jibril bawa dalam bahasa Arab. Jibril bawa turun. Mereka tak kata gitu. Nampak tak? Jadi tuan-tuan, dia start dia kata timbul isu hikayat. Kemudian Abu Hasan Al-Asy'ari rahmatullahi alaihim jami'an, mereka kata apa? Ibarah atau hikayat. Saya tak ingat yang mana satu. Yang mana satu. Tetapi yang paling penting Jibril tak dengar Allah Subhanahu Wa Taala bercakap dengan suara yang dia dengari. Tengok bagaimana para ulama boleh tulis dokumentasikan bila start wujudnya sesuatu ideologi. Nampak tak tuan-tuan? Bila sesuatu ideologi tu mula timbul wujud siapa yang mula sebut? Nampak tak? So, itulah sebagai contoh untuk kita memahami metodologi Al-Imam Al imam al bukhari rahmatullahi dalam bidang akidah sebab beliau tidak syarah panjang macam kita hari ini. Beliau duduk di kalangan ulama-ulama. Kitab beliau pun untuk ulama-ulama. Bukan ulama yang bila kita sebut ulama macam zaman kita hari ini. Tidak. Tetapi adalah ulama-ulama yang MasyaAllah mustahidin mustahidin yang mana ilmu mereka adalah ilmu yang begitu tinggi. Kefahaman mereka begitu tinggi. Agama mereka begitu tinggi. Sampaikan Ulama-ulama kita macam Ibn Rajab, Al-Hambali, Rahmatullah Alaihi, dia tulis kitab Fadlu Ilmi Salaf kan? Kelebihan ilmu salaf di atas ilmu khalaf. Ulama-ulama dulu berbanding dengan ulama-ulama yang terkemudian. Jadi tuan-tuan itulah mukaddimah yang kedua dan saya dah masukkan tadi tentang mukadimah yang mukadimah mukaddimah yang ketiga iaitu sebelum kita belajar sesuatu benda yang bersifat raw material ialah kita kena belajar bidang ilmu tersebut sampai habis sekira-kiranya kita dapat gambar yang jelas tentang ilmu tersebut. Kalau akidah kita dah habis lah paling kurang sebiji dua biji akidah kitab yang asas. Kemudian kalau fiqah orang kata satu dua kitab yang asas barulah kita boleh pergi kepada benda yang bersifat raw material. Itu pun bukan kita nak buat mazhab kita sendiri. Tak kita pergi untuk cuba faham bagaimana kesimpulan dalam fiqah, kesimpulan dalam akidah yang kita terima tadi tu daripada guru kita Atau aliran kita tu bagaimana ia boleh disimpulkan macam tu apa dalil bagaimana perbahasan bagaimana perbincangan okey dak ni tuan-tuan boleh kan dia pada saya baca hadis kita tauhid ni tak banyak dah lebih kurang 300 hadis tetapi kau boleh faham mula-mula ni dak dia punya kaedah-kaedah metodologi-metodologi tu insya-Allah senang sebab hadis-hadis yang ada dalam kitab Tauhid, hadis yang dah berulang berkali-kali tuan-tuan. Sebelum ni, dah berulang dah. Sebab kita apa akhir, Imam Bukhari rahmatullahi alaih, hadis dia lebih kurang dalam 9,000 lah orang kata, secara perulangan. Yang tak berulang, lebih kurang 2,000 je. Ya. Yang 2,000 tu Imam Bukhari pusing, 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 pusing. Tak, letak dalam setiap bab yang mana, kena. Kadang-kadang duduk dalam bab fiqah, kadang-kadang duduk dalam bab akidah, kadang-kadang duduk dalam dalam bab adab, kadang-kadang duduk dalam bab iman. Nampak tak? hadis yang sama mengikut tempat yang Imam Bukhari nak jadikan sebagai dalil bukti bagi dakwaan beliau. Nampak tak tuan-tuan? Khair. So, um, sikit lagi sambungan bagi mukadimah yang kedua tadi. So, Imam Bukhari rahmatullahi dia tak bercakap panjang. Jadi kita nak tahu mazhab dia, kita kena tahu ikut orang kata sejarah perkembangan ideologi pada waktu tersebut dan kita bina di atas beliau adalah seorang ahli sunnah jadi dia mesti menyerupai guru-guru dia sebab Imam Bukhari di kalangan salaf dan jenis yang ambil ilmu bukan baca sendiri bukan jenis reka sendiri nampak tak dan setahu saya hanya satu saja isu yang beliau dikritik so yang lain-lain tu dia sama dengan salaf betul tak secara umum jadi nak tahu mazhab aliran Imam Bukhari rahimahullah sepatutnya kita kena tengok juga kitab-kitab paling kurang yang ditulis sebelum kewafatan beliau 256 Hijrah paling kurang paling kurang nampak tak dan mungkin kitab yang ditulis sebelum kewafatan beliau pada 256 itulah kitab Ibnu Khuzaimah mungkin kitab Uthman Ibn Said Ad-Darimi kitab Uh, Abdullah ibn Ahmad Kitab Imam Ahmad sendiri Dan seumpamanya nampak tak Walaupun mereka ini meninggal lewat sikit daripada Imam Bukhari Tetapi tak bermakna mereka tak tulis kitab Sebelum Selepas kematian Imam Bukhari Nampak tak Jadi kita kena tengok benda ni secara Orang kata menyeluruh Okay Satu benda lagi kita nak bagi tahu bahawasnya Imam Bukhari dan tulis kitab dia Kitab dia ni disyarahkan oleh pelbagai aliran Sebagaimana akidah tahawi ya, yang ditulis oleh al-imam al tahawi, disyarahkan oleh pelbagai aliran. Jadi tidak pelik tuan-tuan, sebab dia adalah kitab yang mana raw material. Bahan mentah. Hadis Nabi SAW. Kalau yang syarah tu, satu orang hambali, athari, ahli hadis, dia akan syarah dengan cara ahli hadis. Kalau yang syarah tu satu orang mu'tazili, orang mu'tazilah, dia jadi mu'tazilah. Kalau syarah tu satu orang asyari, dia jadi asyari. Kalau syarah tu satu orang maturidi, jadilah maturidi. Benda tak pelik. Jadi tuan-tuan, kebenaran bukan diukur berdasarkan siapa yang syarah kitab tersebut. Sebab ada orang kata, semua yang syarah Bukhari adalah di kalangan Asyairah Maturidiyah. Sebagai contoh. Ataupun, jadi apa yang ada dalam tu itulah kebenaran mutlak. Tidak semestinya. Ada jawangan syarah dengan cara ahli sunnah. Dengan arti kata ahli hadis Dan juga uh, inilah, orang kata Hanab Hanbaliyah punya style Athari punya style nampak tak antara ialah Qiwam Sunnah Al-Asbahani meninggal pada tahun 503 Hijrah 535 Hijrah satu orang Syafi'i ia tulis kitab Al-Hujjah fi Bayan Al-Mahajjah satu orang bermazhab Syafi'i tetapi dia adalah satu orang bahasa moden hari ini ialah Salafi tak berada di atas jalan Ahlul Hadis al Athar nampak tak dan dia mengkritik tempat-tempat yang ditakwil oleh Al-Imam Al-Khattabi rahimahullah meninggal pada tahun 388 Hijrah. Satu orang mazhab Syafi'i juga di dalam kitab di A'lamul Hadis dan tempat-tempat yang lain. Tonton benda tu dicetak pun. Kitab tu dicetak syarah Sahih Bukhari oleh Asfar yang warna biru kulit dia tu dan lima jilid. Jadi tuan-tuan, kitab yang raw material bergantung kepada siapa yang syarah. Betul tak? Kalau Ibnu Rajab syarah, jadi hambalilah. Kali Ibnu Hajar syarah dia ada macam-macam. Nampak macam ni pun ada, nampak macam ni pun ada. Kalau Imam Nawawi syarah dia nampaklah satu pattern sikit. Tapi kalau Qastallani syarah, ah oh, satu pattern yang lagi jelas lah. Meninggal bila? 923 hijrah. Jadi tuan-tuan, bukti kebenaran bukannya banyak mana kitab yang disyarah mengikut aliran tertentu. Sebab orang akan syarah ikut aliran dia. Betul tak? Jadi kita ni kalau kita nak syarah kitab Bukhari dengan manhaj Bukhari dan manhaj yang sa'id yang tersebar pada waktu tersebut di kalangan guru-guru Imam Bukhari rahmatullahi alaih berdasarkan kitab-kitab ahli sunnah yang ada pada waktu tersebut ataupun berdasarkan kitab Imam Bukhari yang lain seperti khalq af'alil ibad nampak tak tuan-tuan jadi ukuran kebenaran bukan pada banyak mana ulama daripada satu-satu adilan syarah itu bukan ukuran kebenaran ukuran kebenaran ialah bagaimana syarah itu bertepatan dengan manhaj ahli sunnah yang awal nampak tak manhaj ahli sunnah yang awal sebelum wujudnya ideologi-ideologi yang baru dalam isu-isu akidah wallahu taala ala wa alam okey tak tuan-tuan ni -tuan, faham eh? tak bismillah kita terah Ni saya guna syarah Qasthallani sebab eh uh, ini ni dia bina syarah dia di atas eh uh, naskhah yuniniyah yang saya sebut tadi. Jadi mungkin ada perbezaan sedikit sebanyak. Dan alhamdulillah uh, kitab ni kita dengar daripada guru kita Maulana Harun uh, rahmat uh, hayyihallahu lah Bukhari yang kedua kita dengar daripada Maulana Harun rahmat uh, hafizahullah dengan sanad yang Mutasim melalui jalan dia sampailah kepada Imam Bukhari rahmatullahi alaih. Hak tu secara orang kata belajarlah. E, dibaca oleh kawan kita. Kita dengar dalam kelas secara ijazatan yang riwayat tu e, maksudnya orang kata bagi ijazah sanad kan. Baca satu dua hadis bagi sanad am tu ataupun sanad khusus tu itu memang adalah tak banyak tapi adalah. Tetapi yang kita belajar adalah dengan Mulana Harun Hafizahullah di South Africa. Eh <tuh> wa bisanadil muttasil minna ila al-Imam Abi Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahimahullahu rahmatan wasi'atan wa nafa'ana bi 'ulumihi wa 'ulumikum fid dharain amin annahu qala bismillahir rahmanir rahim kitab at-tauhid. Tuan-tuan dalam setengah riwayat dalam setengah naskah dia ada Kitabut Tauhid waraddi ila al-Jahmiyah. Betul tak? Hak tuan-tuan punya kitab ada tak? Sini. Tuan, -tuan dengar Ibn Hajar dia kata sebagai contoh, Kitabut Tauhid. Dia kata kaza nasafi Muhammad bin Shakir. Hak ni anak murid direct Imam Bukhari. Al-Nasafi uh, apa? Abu Ma'qil al-Nasafi. Tapi nasafi ni nisbah kepada satu tempat. Jadi banyak je orang nama Nasafi, Nasafi kat belakang. Tetapi ni ialah anak murid direct kepada Imam Bukhari rahmatullahi al dan juga ni Hamad bin Shakir ni juga anak murid direct kepada Imam Bukhari rahmatullahi al Adapun naskah yang dijadikan rujukan Ibn Hajar adalah naskah siapa? Naskah Al-Farabri. Nampak dah? Meninggal pada tahun 320 Hijrah. Yang diruaihkan melalui jalur siapa? Abu Ishaq Al-Mustamli, Abu Muhammad Al-Saraksi dan juga Abu Al-Haytham Al-Kushmihani yang diambil melalui jalur siapa tuan-tuan anak murid mereka bertiga ni ialah Abu Dharr Al-Harawi. Jadi Ibn Hajar sebut dalam mukaddimah dia pada pandangan dia nuskah yang paling mutqan yang paling baik bagi saya Bukhari ialah berdasarkan riwayat Abu Dharr daripada tiga orang guru dia ni daripada Al-Farabri daripada Bukhari rahmatullahi al Dia kata kadza al-Nasafi wa ibn Shakir wa alayhi qtasara al-aktharu 'an al-Farabri Cuma yang kata wazad al mustamli, tapi dalam riwayat al mustamli Abu Ishaq al mustamli daripada al farabri Abu Ishaq al mustamli tak silap saya meninggal pada tahun 200. Nabi hijrah lebih kurang macam tu. Bukan 300. Nabi lebih kurang macam tu hijrah. Wazad al mustamli. Cuma dalam riwayat al mustamli dia kata kitab tauhid warad waraddi 'ala al-jahmiyyah wa ghairihi betul tak kitab tauhid dan rad kepada jahmiyah dan selain daripada jahmiyah jahmiyah yang kita kata Jahan bin safwan tadi lah dan selain daripada mereka ialah golongan qadariyah mu'tazilah dan seumpamanya begitulah shalom jadi kitab tauhid kitab tauhid tuan-tuan Perkataan tauhid ni dia datang daripada kalimah wahada yuwahidu. Kalau dalam konteks dunia manusia biasa ni benda yang banyak dijadikan satu. Faham tak? Benda yang banyak dijadikan satu. Contoh kita kata benda yang boleh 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 bergabung lah macam buku ni kita panggil susun je ni walaupun dia banyak tapi dia tak tak adalah kita jadikan dia satu buku nampak tak tapi kalau macam pasir yang berselerak duduk sana sini sini, kita datang kita gabungkan sehingga dia jadi satu timbunan pasir. Maksudnya kita jadikan benda yang berselerak banyak-banyak ni hakikat yang sama kita letak satu tempat jadi satu. Orang kata cara mudah faham lah bahasa mudah kita menjadikan benda yang banyak satu. Itu tauhid dari sudut bahasalah. Tetapi dari sudut istilah bila melibatkan ilmu ketuhanan bukan menjadikan benda yang banyak satu itu salah tuan-tuan. Ialah i'tiqad oneness of Allah Subhanahu wa taala. I'tiqad esanya Allah. Allah Subhanahu wa taala itu satu. Cuma perkataan tauhid dari sudut istilah berbeza antara ahli sunnah dan juga golongan Jahmiyah Mu'tazilah. Jahmiyah ni yang saya yang kita bagi tahu tadilah Ja'ad Jahan bin Safwan yang mati kena bunuh oleh pemimpin pada waktu tersebut Hisham bin Abdul Malik ke apa yang sembelih dia sebab dia mengingkari sifat-sifat Allah. Jadi Jahan bin Safwan dia kata Allah Taala ni hanya zat sahaja. Zat sahaja. Dia tak ada sifat. Tuan-tuan kalau kita sembang dalam bahasa Melayu benda ni kan mesti tuan-tuan kata habis uh, macam mana jadi satu orang Islam? Allah Ta'ala tak bersifat Kita cuba terang satu-satu Semoga Allah bagi kefahaman pada kita Dan Allah mudahkan saya untuk terangkan Jadi dia kata Allah Ta'ala ni Satu tanpa sifat Tetapi dia tak kata benda-benda yang buruk pada Allah Jadi tuan-tuan jangan salah faham Dia kata Allah tidak ada sifat ilmu Tapi dia tak kata Allah jahil Ini Kita kena faham Nampak tak? Jadi dia kata, kalau kita kata ada sifat bagi Allah, dia jadi macam Kristian lah. jadi Trinity, tak Triniti. Tuan-tuan tahulah perkataan-perkataan macam tu hari ni, yang dalam, dalam, dalam apa orang cakap, dalam uh, kata, rencam ilmu di Malaysia dalam sebulan dua ni kan. Dia bahas panjang lah benda-benda macam tu. Cumanya, dia kata Allah Ta'ala esa. Cuma esanya Allah Ta'ala ni, dihidup. Dia tak ada ilmu Tetapi bukan Allah jahil Dia tak ada penglihatan Bukan Allah buta Dia tidak ada pendengaran Bukan Allah pekak Tapi Allah Ta'ala itulah Dia hidup dengan zatnya Tahu dengan zatnya Melihat dengan zatnya Mendengar dengan zatnya Macam mana saya tak tahu Tuan -tuan, Yang paling penting Mereka kata Allah hidup Allah mendengar, melihat. Nampak tak tuan-tuan? Allah mengetahui. Mu'tazilah pun cakap benda yang sama. Allah mendengar, melihat, mengetahui. Macam mana mereka nak nafikan? Benda ada dalam Quran kot. Habis, ahli sunnah berkata Allah mendengar, melihat, mengetahui. Jadi mana sebenarnya perbezaan kita dengan mereka? Mu'tazilah menamakan diri mereka sebagai ahli tauhid wal adl. Nampak tak? Mereka namakan mereka Ahli Tauhid Tetapi Ahli Tauhid mereka ialah Allah Ta'ala tidak mempunyai sifat Tetapi tak bermakna mereka cakap Allah Ta'ala ni tidak tahu, jahil Allah Ta'ala tidak melihat, buta Allah Ta'ala tidak mendengar, bisu, tidak Jadi tuan-tuan Isu dia di mana? Di sisi Ahli Sunnah Wal Jamaah Allah Ta'ala tahu dengan ilmu Melihat dengan penglihatan mendengar dengan pendengaran. Si so, tuan-tuan kata, menatang apa ni? Sebab tu, bahas panjang-panjang ni tak sesuai untuk kita. Sebab kita semualah orang awam. Tahu tak? Kan ada orang kata, ilmu kalam ni tak sesuai untuk orang awam. Tetapi bolehlah untuk para ulama. Lepas tu dia rasa diri dia ulama. Padahal diri dia pun awam. Faham tak? Kalau kita yang bukan bercakap bahasa Arab, bercakap bahasa Melayu, bila dengar mendengar, Allah mendengar, mendengarlah. Tak. Mendengar dengan zatnya, mendengar dengan pendengaran. Mesti kita kata menatang apa ni? Betul tak? Sebab tu para ulama mengatakan perselisihan dalam masalah sifat Allah Taala dia akan ada perselisihan yang membawa kepada kufur dan ada perselisihan yang tidak membawa kepada kufur perselisihan yang membawa kepada kufur apabila dia nisbahkan Allah kepada sifat-sifat kekurangan. Macam dia kata Allah jahil. Confirm kafir lah. Allah tidak mendengar. Allah pekak, Allah bisu, Allah buta. Confirm lah kafir, betul tak? Tapi adakah Mu'tazilah dia kata macam tu? Adakah Jaham dan Safwan dia kata macam tu? Allah pekak. Allah bisu. Allah tidak bercakap nampak tak jadi tuan-tuan sebab tu kita kena faham benda ni pada satu titik yang penting yang saya dan tuan-tuan kalau kita tinggalkan titik ini kita akan jadi celaru sampai bila-bila dalam memahami isu ni okey asy'ariyah yang mengikuti al-imam abul hasan al-asy'ari rahmatul al alaih dia kata Allah Taala ni dia ada tujuh sifat Bukan ada tujuh sifat, dia ada yang kita kata ilmu, sifat 20, sifat 13 tu kan. Jadi tuan-tuan kena tahu, sifat Allah Ta'ala ni dibahagikan kepada beberapa kategori dulu. Saya kena berjalan slow-slow dengan tuan-tuan. Yang pertama ialah sifat nafsiyah, iaitu wujudnya Allah. Allah Ta'ala wujud. Lagu mana wujud? Kalau kita wujud ni, ni lah bila ada, ni lah kan. Barulah wujud. Allah Ta'ala wujud tapi kita tak nampak. Dan bagaimana wujudnya Allah? Luar daripada kemampuan kita untuk faham. Yang namakan sebagai sifat nafsi. Dan mereka ada dalil lah. Dari sudut akalnya dan dari sudut nakal. Nakal ni wahyu. Quran, sunnah ada dalil. Dalam kitab-kitab mereka, dia bahaskan. Dan saya rasa tak ada orang yang menisbahkan diri kepada Islam yang berselisih akan sifat ini. Ada ke tak? Tak ada. Mu'tazilah berkata Allah wujud. Ahli hadis berkata Allah wujud. Asyairah berkata Allah wujud. Maturidiyah pun uh, kata Allah wujud. Betul tak? Saya rasa yang masalah ni tak ada masalah secara umumnya. Kemudian isu wujud di luar alam, dalam alam. Hak tu cerita lain dah. Tak, yang kita sekarang kita tahu Allah wujud. Betul tak? Dan wujudnya Allah tak sama dengan wujud makhluk. Wujudnya Allah ialah wujud dati. Yang masa tidak didahului oleh tiada. Kita ni wujud yang mana didahului oleh tiada dan didahului oleh orang lain dan akan berakhir pun wujud kita. Maksudnya dengan berakhir tu akan mati kemudian dihidupkan semula. Tetapi Allah Taala ialah wujud hakiki, wajibul wujud dan dialah Allah Swt yang memang wujud tanpa ada pendahuluan, bukan dicipta daripada tiada. Dia lah Allah. Bagaimana kita nak faham? Kita pun tak faham. Betul tak? Luar daripada kemampuan kita. Bagaimana Huwal awal wal akhir Dialah yang permulaan Dialah yang awal tanpa permulaan Sebab dalam kepala kita kita tengok Tak ada jadi ada Baru kita boleh faham dia awal Tapi Allah Ta'ala kita kata dia lah Yang awal tanpa ada permulaan Bukan daripada tidak ada kepada ada Tapi kita boleh faham Wujud betul tak? Adakah sifat itu ainul mawjud Adakah sifat wujud tu dia adalah Allah ataupun bukan? Ini ha, ni ahli kalam dusuklah ni dia bahas ni. Dia akan bahah-bahah adakah sifat wujud itu ialah Allah ataupun ialah sifat? Ha tu saya tak tahu nak cakap macam mana. Luar daripada kemampuan saya. Nabi tak pernah cakap, sahabat tak pernah cakap. Tapi ada orang suka sembang. Sifat yang jenis yang kedua dinamakan sebagai sifat salbiah. Sifat salbiah ni ialah kita kena nafikan benda-benda yang tak sempurna pada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita sabitkan kesempurnaan pada Allah. Jadi sifat salbiah tu yang lima tu lah. Qidam, baqa', mukhalafatuhu lil hawadith, qiyamuhu binafsih, wahdaniyah. Betul tak? Betul tak? Qidam yang kita terjemah bahasa Melayu kita kata yang lama. Yang lama ni dia terjemah bahasa Melayu lama tapi kita tak boleh terjemah lama jadi qidam ni yang kita kata yang wujud tanpa permulaan azali dahulu lagi dahulu tu pun masa kita tak boleh nak cerita panjang panjang jadi kita tak akan mampu faham yang wujud tanpa permulaan sejak azali kita kata sejak azali sejak azali macam mana sejak azali pun kita tak tahu tapi itulah sifat qidam yang menafikan kebaharuannya Allah baharu ni benda tak ada kemudian wujud betul tak yang kedua ialah baqa. Baqa ni kekal sampai bila-bila. Dia menafikan fana. Jadi kerana dinafikan fana baharu dinamakan sebagai sifat salbiah. Iaitu kita menafikan kekurangan pada Allah SWT melalui lima sifatnya. Kemudian mukhalafatuhu lil hawadith. Allah Subhanahu Wa Taala tak sama dengan makhluk dia. Laisa ka mithlihi syai. Betul tak? Tidak sama seperti makhluk dia. Makhluk tidak sama dengan dia. Kemudian Qiyamuhu binafsi nafsi Allah SWT senang cerita terjemahan dia tidak berhajat kepada siapa-siapa pun. Nampak tak? Yang kelima ni wahdaniyah. Wahdaniyah ni yang kita selalu terjemah sebagai keesaan Allah Subhanahu Taala. Oneness of Allah. Cuma dalam bab wahdaniyah ni dia bahagi kepada tiga. Dari sudut wahdaniyah pada zat Allah Taala ni satu zat sahaja. Dia bukan dua zat. Nampak tak? Kemudian dari sudut sifat Allah Taala satu. Allah Taala tidak ada dua kudrah. Allah Taala tidak ada dua iradah. Allah Taala tidak ada dua kudrah, tidak ada dua kekuasaan, tidak ada dua kehendak. Allah Taala ni hanya ada satu kudrat. Dengan kudrat itulah Allah Subhanahu Wa Taala buat segala benda dan nak buat. Nampak tak? Dan Allah Subhanahu Wa Taala hak ni ada khilaf. Ada banyak perbuatan ataupun satu perbuatan. Tonton kalau mengaji kan dalam jawrahatu tauhid ke apa ni dipanggil kam munfasil kam muttasil. Ah tonton mengaji benda ni, jadi saya pun tak nak sebut kam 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 tu. Jadi nak bagi tahu Allah Taala ni Maha Esa senang cerita dari sudut zat tak sama dengan makhluk, tidak ada zat yang semisal dengan Allah. Yang kedua dan Allah Taala itu bukan dua zat, Allah Taala satu. Kemudian Sifat Allah Ta'ala tidak ada sama seperti makhluk. Sifat makhluk tak ada sama seperti Allah. Dan Allah Ta'ala sendiri tidak ada dua sifat. Sifat yang sama ada dua, tidak. Kemudian Allah Ta'ala perbuatannya tidak sama dengan perbuatan makhluk. Nampak tak tuan-tuan? Walaupun dari sudut bahasa menggunakan perkataan yang sama. Digunakan pada makhluk dan digunakan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Betul tak? Macam kita kata perkataan rahim. Allah Taala guna untuk diri dia dan Allah Taala guna untuk Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam wa kana bil mu'minina raufan rahimah gitu ayat dia wa kana bil mu'minina raufan rahimah Allah Taala guna perkataan rahim pada diri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan Allah guna perkataan rahim pada diri Allah Jadi tuan-tuan walaupun guna perkataan yang sama tetapi dari sudut maksud tidak sama. Maksudnya dari sudut bagaimana itu tidak sama. Berbeza ilmu Allah Taala dengan berbezanya ilmu berbezanya ilmu Allah dengan ilmu manusia, betul tak? Berbezanya hidup Allah dengan hidup manusia. Berbezanya pendengaran Allah dengan pendengaran dengan pendengaran, pendengaran manusia. Kita boleh faham benda ni. Faham tak? Itu kategori sifat yang kedua di sisi Asy'ariyah. Yang ketiga dia namakan sebagai sifat ma'ani. Sifat ma'ani ni Ma'ani jamak bagi maknan. Maknan ni senang kita faham ialah lawan kepada benda bersifat tangible, hissi yang boleh disentuh uh, ataupun boleh dirasai oleh panca indera yang lima. Nampak tak tuan-tuan? Kalau tuan-tuan sebut dia mempunyai kekuatan. Tuan-tuan boleh tunjuk pada saya kekuatan tu apa? Ha? Hmm, kalau kata-kata kandok dia tu, kandak tu berkehendak satu orang yang mana dia tak mampu ukur diri dia dengan badan dia, baju dengan badan dia, hidup dia nak macam orang kaya sebagai contoh. Tak, cakap pun nak macam orang kaya, tapi dia miskin. Hmm, jenis kandak tu, kandak tu berkehendak. Tuan-tuan boleh tunjuk pada saya, berkehendak tu apa? Boleh tunjuk? Saya ada kuasa. Boleh tunjuk pada saya, kuasa tu apa? benda yang mana bukan mahsus yang tidak boleh disentuh tidak boleh dirasai oleh panca indera yang lima ia dinamakan sebagai ma'nan makna nampak tak jadi ha, sini dia start dah balah ni antara mu'tazilah dengan asy'ariyah dan juga ahli hadis Dia start bergaduh bergaduh dia di mana tuan-tuan kita kena kenal dulu tujuh sifat ma'ani tadi kita kena bilang dulu apa dia hayat Kudrah iradah ilmu sama basar tuan-tuan tak pernah menasik ke dulu zaman sekolah kan ini ditujuh ni ni sebagai sifat maani sifat maani yang tujuh ni kita tak ada masalah tuan-tuan dengan benda ni ahli sunnah hanabilah syair uh, uh, hanabila athariyah dia tak ada masalah dengan tujuh ni jadi dia bermasalah cara tujuh ni dibahaskan Nampak tak? Allah Ta'ala bersifat dengan sifat hidup. Hidup. Allah Ta'ala bersifat dengan sifat kudrah. Allah berkuasa. Iradah Allah berkehendak. Sama, dia kata, pendengaran. Basar, penglihatan. Dan ilm, iaitu ilmu. Adakah Mu'tazilah, dia menafikan benda-benda ni tuan-tuan? Jahmiah tu kita buanglah sebab dia terlalu ekstrim. Jadi kita turun bawah sikit yang Mu'tazilah. Adakah mereka menafikan benda ni? Mereka tak nafikan. Mereka tak pernah kata Allah mati pun. Mereka tak pernah kata Allah pekak, tak pernah kata Allah bisu, tak pernah kata Allah buta, tak pernah kata Allah jahil. Ini satu hakikat yang kita kena terima. Betul tak? Tapi di mana perbezaan antara ahli sunnah dengan mereka? Itu satu persoalan. Kita stop situ dulu, kita pergi kepada kategori yang seterusnya. Yang selepas daripada 13. Kalau tuan-tuan kira tadi dah 13 dah. Dan biasanya syairah ni dia 13 aja. Yang orang sebut sifat 20, sifat 20 tu biasanya orang lain, mazhab lain, Maturidi. Dia panggil kaunuhu hayyan. Allah macam mana nak terjemah kaun eh? keadaan Allah itu hidup. Kemudian kaunuhu qadiran. Keadaan Allah Taala itu berkuasa. Kaunuhu muridan. Keadaan Allah itu berkehendak. Kita terjemah berkehendak. Tapi tak apalah tu, tuan-tuan kena mengaji kitab dia Allah apa maksud murid di sisi mereka, iradah di sisi mereka. Kemudian kaunuhu samian. Keadaan Allah mendengar. Kaunuhu basiran. Keadaan Allah melihat kaunuhu aliman Allah SWT keadaannya melihat tengok nak terjemah kaun kaun tu kan keadaan Allah Subhanahu Wa Taala jadi tuan-tuan apa yang disebut oleh setengah asatizah kita daripada aliran asy'ariyah al dia kata sesiapa yang menafikan sifat ma'ani yang tujuh hayat kudrah iradat sama basar ilam dia tak jadi kafir tetapi sesiapa yang menafikan sifat ma'nawiyah yang kaunuhu hayyan kaunuhu qadiran kaunuhu muridan kaunuhu sami'an kaunuhu basiran kaunuhu aliman dia jadi kafir sebab apa bila dia menafikan yang ni dia kata Allah tu mati dia kata Allah tu buta dia kata Allah tu pekak dia kata Allah tu bisu dan dia kata Allah tu tidak alim tidak berkehendak tidak berkuasa nampak tak hak ni kafir bittafaqil jami' betul tak jadi isu mu'tazilah dengan asy'ariyah dan juga ahli sunnah yang lain di mana tuan-tuan pada tujuh sifat ini dia dengan asy'ariyah pada tujuh sifat ni dari sudut mana isu per, per pergaduhan tu Hak tu saya nak tanya tuan-tuan ni. Kita kena tahu punca pergaduhan. Bila kita kata Mu'tazilah nafi sifat, nafi sifat, nafi sifat. Adakah dia nafi Allah hidup? Tidak. Dia tak pernah kata Allah mati. Adakah dia nafi Allah mendengar? Tak. Dia kata, adakah Mu'tazilah kata Allah pekak? Tidak. Hak tu yang pergi kepada isu tadi. Allah hidup dengan zatnya. Asyairah berkata Allah hidup dengan zatnya lah. Allah, dia kata Allah hidup dengan hayah kehidupan. Tapi kehidupan itu ke mana kita tak tahu. Allah Ta'ala mendengar dengan zatnya. Hak ini kata-kata geng-geng mu'tazilah. -kata, dia tak ada mendengar dengan pendengaran. Asyairah dia kata Allah mendengar dengan pendengaran. Pendengaran tu bukan dia kata dengar dengan telinga. Dia kata dengar dengan pendengaran. Hak ni ni, pendengaran ni, tuan-tuan boleh tunjuk tak pada saya, pendengaran ni apa? Melihat dengan penglihatan. Yasma'u bisam'in, mendengar dengan pendengaran. Ya busuru bibasarin, melihat dengan penglihatan. Tuan-tuan boleh tunjuk tak pada saya semua benda tu? Tak boleh, betul tak? Sebab dia makna. Bukan mahsus benda yang tangible boleh disentuh dengan panca indera. Tidak. Dia benda makulat, benda yang dipikir. Boleh difahami. Tetapi kalau suruh keluarkan, kita tak boleh keluarkan. Nampak tak tuan-tuan? So, isu dia di mana? Isu dia ialah golongan yang mensabitkan sifat yang tujuh ini pada Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka kata ini adalah sifat yang mana qaimatun bizzat yang berdiri pada zat. Tuan-tuan, kalau kita terjemah Melayu, qaimatun ni berdiri. Maksud maknanya macam mana berdiri tu? Yang tu yang Mu'tazilah tak nak dia kata dah ada macam benda menempel. Sifat yang mana kata Abu Hasan Al-Asy'ari rahmatullahi alaih, Kalau Allah Taala ingin tunjukkan kepada kita sifat mendengar tu, kita boleh nampak sifat mendengar tu. Sebagaimana kita boleh nampak Allah pada hari kiamat. Boleh lihat sifat kudrat tu kalau Allah Ta'ala nak tunjuk pada kita, sebagaimana kita boleh lihat Allah pada hari kiamat. Jadi timbullah isu panjang lebar tuan-tuan adakah sifat yang tujuh ini ainuz zat ataupun bukan ainuz zat? Adakah dia itu zat? Mereka kata sifat ini bukan ain bukan zat, bukan zat itu. Sebab sifat dengan zat dua benda berbeza. Tetapi dia kata bukan ghairuz zat. Tapi bukanlah dia itu bukan zat. Ha tuan-tuan dah peninglah. Saya mengaji banyak kali pun pening. Sebab benda ni luar kemampuan kita, betul tak? Yang kita dituntut dalam Quran untuk tahu Allah hidup, Allah mendengar, Allah melihat, Allah bercakap, Allah apa lagi? Berkuasa, Allah berkehendak, betul tak? Itu yang kita belajar dalam Quran, dalam sunnah. Tetapi start dia jadi, dia kata, asyirah, kata, dan kita pun kata, Allah Ta'ala mengetahui dengan ilmu, iaitu sifatun qaimatun bidzat. Muqtazilah dia tak nak. Dia kata bila sebut ada sifat yang berdiri dengan zat, dia macam bertempel lah. Hatta dia kata nak jadi macam Trinity lah apa, macam Kristian tu. Hatta sebahagian daripada mereka tak bagi sebut Allah Ta'ala ada 99 nama. Sebab dia kata nanti kamu akan sembah 99 Tuhan. Faham tak? Kalau kita dalam sudut manusia biasa kita ni tuan-tuan, nama saya Hanafi lah. Tetapi batang tubuh saya satu. Tetapi saya ada nama lain. Kunyah saya Abu Abdul Rahman. Saya ada gelaran saya, nasai. Adakah sekarang dah ada tiga zat depan mata tuan-tuan? Tidak. Satu je zat, betul tak? Tetapi, aktibar yang berbeza-beza. Jadi sekarang, saya nak bagi tahu kepada tuan-tuan, isu sifat ini, selagi mana dia tidak membawa kepada menisbahkan kekurangan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dia tidak membawa kepada kufur secara umumnya selagi mana dia tak kata Allah mati dia tidak kata Allah tu buta pekak bisu tidak berkuasa lemah dan sebagainya dia dikira sebagai satu orang yang mana tidak kufur faham tak tuan-tuan ada pun isu Allah Ta'ala berkuasa dengan kuasa kuasa itulah satu sifat kaimah dengan zat yang berdiri pada zat sekiranya kalau Allah Ta'ala nak tunjuk sifat tersebut Allah Ta'ala boleh tunjuk Sifat tersebut dan kita boleh lihat Sebagaimana kita akan lihat Allah pada hari kiamat Sekarang bila saya kata Saya berkuasa, saya boleh tunjuk pada tuan-tuan Kuasa itu bentuk dia macam mana? Tak boleh kan? Allah Ta'ala ada kuasa yang layak Bagi Allah Ta'ala Jika Allah Ta'ala ingin tunjuk Allah Ta'ala boleh tunjuk, kita pun tak boleh nak bayang So sekarang tuan-tuan Di sini start berlaku Perselisihan Antara Mu'tazilah dan juga Asyairah Semua sifat ini dinamakan sebagai sifat zat. Yang tujuh ni dinamakan sifat zat yang mana tidak akan lari daripada zat, tidak akan hilang daripada zat. Nampak tak tuan-tuan? Jadi Ahlul tauhid di sisi mu'tazilah ialah Allah yang mana tidak ada sifat yang zaidah qaimah dengan zat. Tidak ada sifat yang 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 tersendiri yang berdiri dengan zat. Itu maksud Ahlul tauhid. Dia hanya ada zat je. Nampak tak? Kalau tanya kita pun, kita bukan boleh sebut pun. Asyairah bukan boleh sebut pun. Kudrah tu macam mana bentuk dia. Cuma mereka boleh kata kalau Allah nak tunjuk, kita boleh nampak. Itu je pun. Last sekali. Tetapi dari sudut penghujungnya, dua-dua mengaku bahawasanya Allah Ta'ala hidup. Betul tak? Allah Subhanahu Ta'ala ni berkuasa, Allah Subhanahu Ta'ala berkehendak, Allah Subhanahu Ta'ala melihat, Allah Subhanahu Ta'ala mendengar, Allah Subhanahu Ta'ala bercakap, Allah Subhanahu Ta'ala tahu. Betul tak? Jadi sebab tu tidak berlaku takfir kepada golongan Mu'tazilah. Cumanya, Asyairah, dia mensabitkan tujuh sifat ini. Dia mari pergaduhan di antara ahli hadis dan juga Asyairah dalam masalah sifat-sifat yang lain yang dinamakan sebagai Af'al Ikhtiariyah perbuatan Allah Taala berdasarkan kehendak Allah Taala. Oh hak ni ni hak duk bergaduh selama ni tuan-tuan. Kita dalam bahasa Melayu Allah menghidup, Allah mematikan. Benda tu macam biasa tak? Orang tabligh selalu bayar Allah Maha berkuasa, Allah menghidup, Allah mematikan, Allah bagi rezeki. Betul tak? Allah mentakbir. Sebab kita dah terbiasa dengan benda tu. Tapi kalau kita masuk dalam perbahasan akidah, ahli kalam, benda ni adalah tempat yang sangat-sangat genting perselisihan dia. Isu dia apa tuan-tuan? Mazhab Asyairah, dia kata ini adalah af'al, perbuatan. Jadi bila perbuatan, saya nak cerita pada tuan-tuan, dia punya proses pergaduhan. Walaupun di hujungnya semua sepakat Allah menghidup Allah mematikan. Allah bagi rezeki, Allah mentakbir. Betul tak? Tetapi proses pergaduhan dia supaya kita tahu lah sekali kita nak bergaduh banyak mana. Dia kata Allah menghidup Allah mematikan ini adalah sifat fa'il. Perbuatan. Jadi bila kata perbuatan adakah Allah Subhanahu Wa Ta'ala dia mematikan Kemudian direhat Guna bahasa mudah kita Direhat sehinggalah datang orang lain Yang patut mati pada waktu Allah tentukan tu Allah matikan Bukanlah Allah matikan sendiri Allah wakilkan malaikat maut untuk cabut Nyawa betul tak? Jadi adakah perintah Allah SWT Kepada malaikat maut tu Sekaligus ataupun perintah itu Berulang-ulang Berulang-ulang Tuan-tuan faham tak ni? Allah bercakap. Adakah Allah Ta'ala bercakap, kemudian tak bercakap, kemudian bercakap, kemudian tak bercakap, kemudian bercakap, kemudian tak bercakap? Ini persoalan yang dibahaskan. Kalaulah Allah Ta'ala buat sesuatu bila masa Allah nak buat. Bila tak nak buat, Allah tak buat. Kemudian buat bila nak buat. Tak buat. Dia kata ini ialah benda yang mana baru. Sebab tak buat, kemudian buat. Tak buat, kemudian buat. Tak buat, kemudian buat. Betul tak? Jadi inilah sifat makhluk, berubah-ubah. Jadi bila berubah berubah begitu, kita tak boleh kata inilah sifat Allah. Nampak tak? Kita tak boleh kata dia sifat Allah. Menghidupkan tak boleh kata dia sifat Allah. Mematikan tak boleh kata dia sifat Allah. Sebab dia ni af'al hadithah. Pada pandangan mereka ni benda yang baru dibuat. Bila benda tu baru, jadi makhluk lah. Allah Ta'ala ni zat yang kadimah, yang azali. Tiba-tiba boleh berlaku perbuatan yang baru pada zat yang lama. Jadi, benda yang boleh menerima benda baru, dia pun jadi barulah. Dia, dia bahas, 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 bahas. Tuan-tuan, sampai kita macam pelik kan? Dalam masalah ini, berpisah antara Asyairah dan juga Maturidiyah. Maturidiyah, dia kata semua benda ni yang melibatkan perbuatan Allah ni dikembalikan kepada satu sifat kadimah yang dinamakan sebagai sifat takwin dia kembalikan kepada sifat yang lama yang azaliyah yang kadimah yang qaimah ka bizat dinamakan sebagai sifat takwin takwin ni ialah mencipta kalau kita terjemah macam kun fayakun betul tak Allah Taala kata kun jadi jadi dalam itulah termasuknya menghidupkan termasuk mematikan termasuk memberi rezeki termasuk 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 nampak tak tuan-tuan tetapi asy'ariyah dia tak ada sifat takwin ni dia kembalikan sifat-sifat ini kepada kudrah dan juga iradah dia kembalikan sifat-sifat ini kepada kudrah dan iradah jadi mereka akan takwil berdasarkan sifat kudrah dan juga sifat iradah saya nampak macam okey lah, tak ada masalah sangat tetapi dia okey satu tempat, dia tak berapa nak okey pada tempat yang lain macam mana tuan-tuan? Benda yang mana bersifat menghidup mematikan memberi rezeki mentadbir mengurus benda kita tak nampak bentuk form. Tuan-tuan faham tak apa yang saya cuba sampaikan? Dia mengurus kerajaan. Apa yang tuan-tuan nampak mengurus kerajaan? Boleh bagi tahu tak mengurus kerajaan tu apa? Ini satu makna yang kita boleh faham. Dia mentadbir kerajaan, tetapi sebenarnya termasuk dalam pentadbiran tu ialah dia kena berjalan, dia kena menulis, dia kena belik, dia kena membaca kalau manusia biasa, betul tak? Jadi Allah Subhanahu Wa Taala ni confirm-confirm lah perbuatan dia tak sama dengan perbuatan makhluk. Jadi Allah mentadbir tujuh petala langit, tujuh petala bumi, adakah pentadbiran Allah sama dengan pentadbiran makhluk? Tidak. Allah Taala kena buat mesyuarat ke apa? Tak. Benda tu kita kita boleh faham nampak tak kita boleh faham dan kita boleh terima gitu Allah mentakbir Allah mematikan ada dak orang yang pernah tanya bagaimana Allah mematikan yang kita tahu Allah wakilkan malaikat maut untuk cabut nyawa. betul tak Allah memberi rezeki bagaimana Allah bagi rezeki kalau kita memberi rezeki maksudnya memberi sesuatu kita ambil bawa dengan tangan kita bawa pada dia Atau kalau kita post kita akan bawa pergi pejabat pos ada ke Allah taala buat macam tu tidak Allah Ta'ala memberi rizki. Ya ruzuku man yasha' Allah SWT bagi rizki pada dia, dia sesiapa yang dikehendaki. Jadi, makna-makna ini mematikan, menghidupkan, mengurus, mentabim, memberi rizki ialah satu benda yang mana kita boleh faham dan kita tak cakap panjang pun tak ada masalah. Walaupun dia dikembalikan kepada kudrah, kembalikan kepada iradah, maturidah dikembalikan kepada sifat takwin, kita tak nampak dia besar sangat dia datang satu lagi af'al ikhtiyariyah Okey, ada lagi satu lagi af'al ikhtiyariyah yang satu lagi yang mana dalam manusia benda ini dinamakan sebagai infialat iaitu perubahan kerana orang kata emosi dan sebab. Kita nak sebut macam mana infialat ni macam marah, sayang, cinta. Ni benda bersifat infial, benda yang kata perubahan dalaman diri manusia, betul tak? Bila kita kata marah, menggelegak darah. Kita tahu orang tu marah. Kesan dia tu kita nampak. Merahnya muka dia, mata dia. Tapi berubah dalaman dia, betul tak? Sayang pun sama. Tak, sayang ni satu benda kita tak boleh nak ucap, tuan-tuan. Betul tak? Macam mana? Tapi orang tahu, orang ni sayang. Melalui kesan dia orang tahu, dia ni sayang. Satu perasaan berubah dalam hati kita, dalam diri kita, ini dinamakan sebagai infi'alat. Iaitu perubahan yang berlaku dalam diri manusia yang melibatkan emosi dan seumpamanya. Yang ni tuan-tuan, Orang yang mana berada pada aliran salaf mereka tidak takwil. Mereka kata layak marah dengan marah yang layak bagi Allah Taala. Nampak tak? Sayang dengan layak bagi Allah Taala. Rahmat yang layak bagi Allah Taala. Cinta yang layak bagi Allah Taala. Hak ni pun saya rasa tak ada masalah sangat. Sebab apa tuan-tuan? Sebab inilah percakapan seluruh manusia, seluruh bahasa. Kita orang Melayu cakap, solatlah. Kalau tak solat Allah marah. Betul tak? Ada tak orang nak cerita pasal takwil? Eh dia kata, eh tak boleh sebut marah ni. Anak dia berjawab kat mak dia, eh, tak ada sebut marah ni, ni sifat makhluk ni berlaku penggelegakan darah apa semua. Tak ada tuan-tuan. Ini ialah satu perkataan yang seluruh dunia guna dengan seluruh bahasa. God will be angry at you. Allah naras Dia guna perkataan, apa-apa je -apa Manusia boleh faham tak boleh? Boleh faham. Dan manusia tak pernah fikir pun marah itu sama dengan makhluk. Manusia tak pernah fikir pun Allah cinta tu sama dengan makhluk. Inna Allah yuhibbul muhsinin. Allah mencintai orang yang melakukan kebaikan di kalangan kamu. Yuhibbu ditakwil oleh golongan yang mentakwil. Dia kata iradatul in'am. Allah Ta'ala inginkan untuk memberi, untuk memberi, orang kata pemberian kepada mereka. Mereka takwil. Dia kata sebab hub ni, cinta ni, mahabbah ni, kalau pada makhluk, dia macam berlaku perubahan dalaman. Betul tak? kita tahulah benda itu kita rasa betul tak dan kita tak boleh nak bagi tahu pun dengan perkataan yang betul jadi kenapa bila sampai bab Allah bila Allah Taala kata Allah suka kita nak fikir-fikir pula Allah macam mana jadi kita kena takwil kembalikan kepada sifat iradah itu Allah ingin balas dengan kebaikan jadi kalau orang tanya jadi iradah Allah Taala tu macam mana manusia ada iradah ada kehendak kehendak manusia pun biasanya mail condong cenderung sama ada untuk dapatkan kebaikan, masalah ataupun untuk kita menjauhkan diri kita daripada sebarang kerosakan ataupun mudarat. Betul tak? Itu dari sudut makhluk. Tetapi Allah Ta'ala irada Allah Ta'ala tak sama dengan makhluk. Betul tak? Jadi kalau kita boleh faham, Allah berkehendak, manusia berkehendak. Tetapi kehendak Allah dengan kehendak, manusia tak sama. Kenapa kita tak boleh faham Allah marah? Tetapi marah Allah dengan marahnya manusia tak sama. Kenapa kita boleh faham Manusia berkehendak, Allah berkehendak Tidak sama, kenapa kita tak boleh faham Allah mencintai, manusia mencintai Cinta dia tak sama Dari sudut hakikat dia Jadi ini tak ada masalah sangat tuan-tuan Sebab benda ni Saya rasa orang yang mana beraliran Asyairah maturidiyah pun dalam percakapan harian mereka Mereka akan cakap Allah sayang, Allah suka Allah suka orang bersedekah ni Dia tak ada nak takwil-takwil -ta masa tu Kecuali kalau dia start bahas dengan cara kalam Dia akan bahas lah tetapi orang yang bercakap dengan bahasa, mana-mana bahasa, tak ada masalah. Ini pada saya pun kurang bermasalah. Masalah dia apabila benda itu melibatkan anggota. Betul tak? Oh, ini ni, dia start dah ni. sifat zat yang melibatkan anggota dan af'al ikhtirah yang menunjukkan seperti wujudnya anggota. Sifat zat seperti mata yang kita terjemah mata, wajah, tangan, jari, kaki. Hak ni ni dia start dah. Dia akan balah kuat hak ni ni tuan-tuan. Hak ni dia akan bergaduh panjang lebar. Kita ahli sunnah wal jamaah, kita beriman dengan ia adalah sifat Allah dengan sifat yang layak bagi Allah Subhanahu Wa Taala dengan cara yang layak bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Hak ni sifat zat. Sifat zat ini diisbatkan oleh hatta mutaqaddimi asy'ariyah. Al-Bayhaqi dan Subhanallah Hatta imam uh, mereka sendiri Tapi bahas ni panjang tuan-tuan Golongan Mu'tazilah Mereka akan takwil Supaya tak nampak jisim Betul tak? Kalau tak Allah Ta'ala berjisim Dan syarah tu tuan-tuan Dalam mana-mana kitab hadis Dia bergantung kepada pensyarah Kalau pensyarah syairah yang kuat Dia akan takwil semua tempat tu lah Bagi kita, kita lalu je lah Jalan je lah. Amirul Hakamajat. ajad Tak, baca je lah tak payah nak fikir panjang, betul tak? Yang kedua ialah sifat fa'il yang mana menunjukkan kepada jisim. Contoh istawa. Ja'a wa ja, istawa. Dan Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Ini sifat fa'il. Betul tak? Ini sifat fa'il. Tapi dalam masa yang sama dia ada kaitan dengan zat sebab Allah Taala melakukan sesuatu dengan zat dia. Jadi sekarang bila kita sebut istawa, dia dah nampak macam jisim Istawa ni kalau kita makhluk ni Macam duduk saya duduk Ni lah bersila atas kerusi betul tak? Tapi Allah taklah duduk bersila macam tu Jadi macam makhluk Ada macam bersentuh Nampak tak? Ada macam anggota Dia start lah. Kita tak sembang panjang Istiwa yang mana layak bagi Allah Ta'ala Walaupun orang kata itu ialah Satu perkataan puaka Untuk satu akidah yang celaka Itu lantak dia lah tapi yang lebih penting itu ialah kenyataan para ulama kita. Faham tak? Allah Taala beristiwa dengan istiwa yang layak bagi Allah. Dia berkata perkataan yang layak bagi Allah ni satu perkataan yang puaka dak untuk tutup satu akidah yang celaka. Nauzubillah. Patut dia kata Allah makan dengan cara yang layak bagi Allah. Minum dengan cara yang, cara yang layak bagi Allah. Dia cakap benda yang kita tak cakap. Allah SWT kata, Ar-Rahmanu alal asyistawa, Allah Ta'ala istiwa di ta atas Saya tak suka terjemah. Tapi, istiwa yang layak bagi Allah Ta'ala. nah ini, dia, punya pergaduhan makin kuat lah. Sebab, perbuatan itu, kalau pada makhluk, dia menunjuk kepada apa tuan-tuan? Menunjuk kepada jisim. Dah ada anggota dan seumpamanya. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Dan datangnya Tuhan engkau dan malaikat secara bersaf berbaris-baris. Nampak tak? Jadi, bagaimana Allah datang? Yanzilullah, yanzilu tabar, yanzilullahu tabaraka wa ta'ala. Allah Ta'ala turun. Lagu mana? Hak tu luar daripada kemampuan kita. Kita tidak akan bincang, kita tidak akan bahas, kita hanya beriman dan kita taslim. Maksud datang kita tahu, maksud turun kita tahu, tapi bila dinisbahkan kepada Allah, kita tak tahu bagaimana. Ini perbahasan panjang tuan-tuan. Hatta Uh, dalam aliran uh, orang kata ahli hadis uh, Hanabilah Athariyah sendiri pun ada dua aliran dalam uh, dalam dalam isu ni dalam masalah tafwid menyerahkan makna sifat ni ada yang kata makna sifat kita kena isbat iaitu kita kena yanzil turun-turunlah dalam bahasa Arab ada makna lain ke tuan-tuan turun daripada tempat tinggi ke tempat rendah tetapi kita tak cakap macam tu lah pada Allah Allah Taala kata turun kita kata turun lah macam mana wallahu alam Allah Taala turun aras kosong tak kosong tu benda kita tak bercakap faham tak itu maksud para ulama amir ruha kama jaat hadis kata gitu gitulah cuma kita kena i'tiqad sucinya Allah daripada menyerupai menyerupai makhluk faham tak tanpa tashbih tanpa kita menyamakan dengan makhluk tapi dalam masa yang sama kita tak nak ta'til. Kita tidak tidak mahu mengkosongkan Allah daripada sifat nuzul yang Allah sabitkan kepada dirinya. Sifat istiwa yang Allah sabitkan kepada dirinya. Jadi tuan-tuan, kesimpulan yang saya nak buat pergaduhan yang berlaku di kalangan Mu'tazilah, Asy'ariyah, Maturidiyah dan juga ahli hadis wal athar itu dia punya orang kata sejarah dan poin-poin dalam masalah sifat Allah Taala ni. Tuan-tuan ingat kan? Ustaz Hadi Akmal kata lepas habis satu sesi dia ada soalan. Jadi tuan-tuan ingat saya nak nak tanya soalan apa pada tuan-tuan sebab dia ada hadiah. Jadi kalau tuan-tuan boleh jawab ahlan wasahlan terima hadiah. <laughs> kalau tak boleh jawab dia kata tanya soalan payah-payah sebab hadiah buku tebal. Saya nak tanya soalan apa ni? Dia tinggal setengah jam lagi. Jadi kesimpulan yang saya nak bagi tahu bahawasanya tauhid ialah satu istilah. Mu'tazilah ada istilah dia. Ahli sunnah ada istilah dia. Faham tak? Mu'tazilah dari sudut tauhid Allah Esa. Dia tak kata ada dua Tuhan. Tetapi dia kata Allah hidup dengan zatnya. Mengetahui dengan zatnya. Bukan mengetahui dengan ilmu. Lepas tu, ini yang jahmiyah kemudian dia turun. Mu'tazilah dia, dia longgar sikit daripada jahmiyah. Kemudian, Mu'tazilah tak kata Allah ada sifat-sifat kekurangan. Dia tak kata gitu. Betul tak? Dia tak kata Allah jahil, dia tak kata Allah mati, dia tak kata Allah pekak, bisu, tak bercakap. Dia Allah lemah, dia tak cakap gitu. Cuma mereka kata tidak ada sifat yang mana qa'imah bidzat. Tidak ada sifat yang mana berdiri dengan zat. Kita terjemah qa'imah berdiri dengan zat. Macam mana berdiri itu kita tak tahu. Nampak tak tuan-tuan? So, apa yang berlaku? Sebab mereka masih lagi mensifatkan Allah dengan sifat kesempurnaan mereka tidak dikafirkan oleh ulama Ahli Sunnah. Mu'tazilah. Cuma ni Asy'irah dia sabitkan sifat-sifat yang saya bagi tahu tadi yang 13 ataupun 20. Nampak tak? Cuma perbahasan antara kalau kita nak nak berbaik kita kata keluarga besar Ahli Sunnah, perbahasan di kalangan Asy'irah, Maturidiyah dan juga Hanabilah Athariyah ni pada isu yang selain daripada tujuh sifat tadi yang sifat ma'ani tadi secara umumnya apabila melibatkan sifat zat yang menunjukkan benda tu macam Allah ni berjisim macam sama macam makhluk wajah, mata tangan, jari, kaki benda-benda macam tu lah dan satu lagi ialah sifat perbuatan yang menunjukkan makhluk seperti bergerak ni duduk, bergerak. Nampak tak tuan-tuan? Hak ni tempat yang mana selalu diperselesaikan. Adapun isu sifat yang pada manusia ialah infialat. Perubahan dalaman seperti marah, sayang, suka, apa semua tu. Tak ada masalah sangat. Dan satu lagi, sifat yang masih menghidup, mematikan, memberi rezeki tu tak ada masalah sangat. Nampak tak tuan-tuan? Pusing-pusing pun still kita akan kata Allah menghidup, Allah mematikan, Allah mentadbir, Allah mengurus. Betul tak? Ha, tetapi kalau yang bab yang sifat zat dan juga sifat perbuatannya macam menunjuk yang dipanggil seolah-olah itu ialah sifat makhluk. Mereka akan kata ini bukan sifat Allah. Maknanya dia sekian-sekian-sekian. Berlakulah ta'wil. Dan salaf, qatibatan, keseluruhan mereka secara umumnya mereka mengharamkan ta'wil mereka tak benarkan takwil mereka tak benar takwil istawa kepada istaulah dan mereka tak benarlah takwil benda-benda lain adapun tempat-tempat yang mana secara zahirnya nampak salah takwil dia tidak lari daripada beberapa kemungkinan yang pertama dari sudut sanad tak sah kepada orang yang dikatakan dia takwil yang kedua dia bukan uh, takwil sifat itu tetapi di setengah-tengah tempat kerana konteks-konteks tertentu dia melakukan tafsir bil lazim dalam keadaan dia mengisbatkan sifat itu berdasarkan nas-nas yang lain. Ini antara kemungkinan-kemungkinan yang ada. Wallahu a'lam bissawab. Nampak tak tuan-tuan? Nampak tak ni? Ada setengah jam lagi ni. Kalau boleh faham yang tu, insya-Allah kita boleh baca laju. Apa yang saya bagi tahu tadi, kita boleh baca laju. Okey, sikit lagi, sikit lagi. Kita bagi mukaddimah dia mula-mula ni yang penting. Dalam masalah sifat Allah di kalangan salaf, kita tak payah cerita dah tentang Asyairah, Maturidiyah, apa semua sebab mereka wujud lewat daripada zaman Imam Ahmad hatta Imam Bukhari apa semua pun. Abu Hassan al-Asyairi rahmatullahi alaih, dia lahir pada tahun 260 Hijrah. 260 baru lahir, 40 tahun hidup di dalam Mu'tazilah, dalam Iktizal, berakidah Mu'tazilah sampai pada tahun 300 dan beliau meninggal pada tahun 324 Hijrah. Jadi kita nak cerita bukan hak aliran yang datang kemudian. Kita nak cerita di kalangan salaf. Jaham bin Safwan Mu'tazilah yang wujud pada waktu tersebut. Itu uh, benda yang kita nak bahas. Tak ada kaitan dengan orang yang datang kemudian. Jadi tuan-tuan, di kalangan salaf Bila melibatkan ayat-ayat ataupun hadis-hadis yang melibatkan anggota pada manusia biasa ataupun perbuatan yang mana mengisyaratkan kepada kewujudan, kewujudan anggota pada manusia biasa biasanya mereka akan kata amir ruha kamajaat amir ruha kamajaat maksudnya lalukan nak sebut lalukan macam itulah maksudnya qiraatuha tafsiruha apa yang kita baca, itulah tafsirannya. Dan mereka mengharamkan ta'wil. Ini hampir ijma' salah. Dinukikan ijma' oleh ramai ulama'. Ibn Abdul Bar, Al-Khattabi dan seumpamanya. Walaupun ada tempat-tempat yang orang kritik Khattabi, cerita lain. Tapi secara umum, orang kata, Al-Manhajul Am, metodologi umum. Al-Manhajul Sa'id. Manhaj yang mana tersebar luas pada waktu tersebut, ialah mengharamkan ta'wil. Dan yang ta'win ini adalah golongan mu'tazilah sahaja pada waktu tersebut. Nampak tak tuan-tuan? So timbul, bila kita kata dalam masalah sifat zat, bila kita sebut a'in, mata, kita terjemah mata. Salah, lillah ya'inan, dia kata bagi Allah dua mata. Kalau terjemah bahasa kita dua mata. Cuma kita tak tahu, kita tak tanya. Dan jangan tanya bagaimana, bagaimana. Ada macam hadakah ke apa-apa, tak payah tanya. Nampak tak? Salaf gitu. Di sini tuan-tuan, setakat apa yang saya baca, yang saya kaji, dia ada dua aliran. Aliran yang pertama, dia dinamakan sebagai tafwid hatta makna sekalipun. Tafwid makna. Dia kata makna pun kita tak tahu. Dia sifat Allah tapi apa maksud dia kita tak tahu. Ada kenyataan-kenyataan yang macam tu. Aliran yang kedua ialah aliran yang mana mengisbatkan makna. Dia kata tahu makna ain kita tahu mata-mata macam mana bila melibatkan Allah kita tak tahu iaitu dia panggil isbat makna dan tafwid kaif cara bentuk mata tu kita tak tahu nampak tak antara dua aliran ni saya cuba mengambil jalan pertengahan untuk tidak bergaduh walaupun kecenderungan saya ialah pada isbat kecenderungan saya ialah pada isbat cumanya kita bagi tahu siap-siap laisa kami mislihi Allah Subhanahu Wa Taala tidak ada satu makhluk pun yang super dengan Allah Taala. Dan kita tak nak bercakap panjang dalam masalah. Ni betul tak lah, tuan-tuan? Itulah yang saya boleh bagi tahu. Cumanya akan berlaku pergaduhan di antara Asy'ariyah Maturidiyah dan golongan yang mani isbat. Golongan yang isbat ni yang memberi makna ni. Dia akan berlaku pergaduhan yang sangat besar. Sampailah hari ini sebab atas dasar itulah golongan salaf ini dituduh sebagai musyabbihah dan juga mujassimah. Orang yang mana menyerupakan Allah dengan makhluk ataupun orang yang mengatakan Allah Taala itu berjisim. Sebab apa tuan-tuan? Kalaulah salaf mereka mentafwid makna iaitu mereka menyerahkan makna dia kata kita tak tahu bila Nabi SAW alaihi bercakap yanzilullah tabaraka wa taala nuzul kita tak tahu apa maksud Nabi cakap tapi kita tak tahu apa maksud tidak akan berlaku pertentangan di antara Mu'tazilah, Jahmiyah dan juga Ahli Sunnah. Faham tak? Waja'a Rabbuka wal mala'iku saffan saffa. Allah Taala datang malaikat datang. Kalaulah kita perkataan ja'a ah tu kita tak tahu makna, kita tak boleh kata datang. Kerana datang itu ber, berpindah daripada satu tempat ke satu tempat. Nampak tak? Itulah sifat makhluk. Jadi, kalaulah salaf tidak memberi makna ja'a ah itu sebagai datang, Atta Itian Bergerak Datang Nescaya Mu'tazilah Jahmiyah Dia tidak akan kata Salaf sebagai musyabih Betul tak? Sebab dua-dua beriman Ini ialah ayat Quran Betul tak? Hadisun Nuzul Mutawatir Jadi Kalaulah Salaf tidak memberi makna Ataupun salaf memahami Dengan keluasan bahasa Arab Majasnya, istiarahnya, hapanya tidak perlu berlaku pergaduhan antara mu'tazilah, Jahmiyah dan juga salaf tetapi apabila mereka menuduh ahli sunnah sebagai musyabbihah, mujassimah itu bermakna mereka tuduh kerana ulama-ulama memaknakan perkataan tersebut, mengisbatkan makna tersebut. Ia sebagai sifat. Nampak tak tuan-tuan? Cuma mereka kata kami tak tahu bagaimana. Jangan tanya kami. Kalau tanya istawa Hanafi atas kerusi boleh nampaklah cara saya duduk. Tapi bila melibatkan Allah Taala kita tak tahu cakap tak tahu sudahlah. Was-su'alu anhu bid'ah. Ah. Kalau kita tanya bagaimana hak tu jadi bid'ah ah. tapi hari ni orang nak tanya. Orang tanya tanya, kalau Allah Taala turun duduk langit mana? Langit ketujuh ke langit dunia? Kemudian arash kosong ke tak? Tempat lain satu per tiga malam, tempat kita. Tempat lain, siang. Dia tak tanya-tanya. Salah tak bagi tanya. Saya tak tahulah, dalam dua tiga minggu ni saya dapat idea baru. Kenapa imam-imam sunnah, macam imam Muhammad dan seumpamanya, dia kalah berdebat. Ini idea saya lah. Yang mungkin tuan-tuan boleh terima tak terima dan boleh dibincangkan. Kenapa kalah berdebat? Sebab salaf, mereka berpegang keras dengan prinsip mereka untuk tidak bercakap pasal Allah pada benda itu tidak disebut oleh wahyu. Orang asak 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 dia dia tak leh nak jawab dah tuan-tuan. Sebab apa? Sebab nas bagi tahu banyak tu je. Dia nak cakap panjang pun tak boleh. Faham tak? Kita nak cakap panjang ni boleh kalau benda tu kita tahu, kita kenal, kita tengok, kita rasa, kita sentuh. Tapi sekarang Allah Ta'ala ni, dia bagi tahu banyak tu, banyak tu je lah. Sebab tu antara jawapan-jawapan yang orang kata dalam perdebatan yang berlaku antara Mu'tazilah dengan ulama-ulama salaf dia kata kamu beriman ke dengan Tuhan yang mana turun naik lebih kuranglah terjemahan dia kan yang zil turun naik kalau ikut bahasa yang kita faham sebab Mu'tazilah dia faham yang zil tu dia nak ilzamkan salaf nak ilzam ni dia nak matikan salaf ni dia nak apa ilzam dalam bahasa Melayu eh dia nak paksa orang ataupun dia nak corner orang ilzam kita terjemah Quran, dia nak corner orang dengan perkataan yang sel uh, kamu beriman dengan Tuhan yang turun cuma saya tambahlah perkataan naik itu maksudnya dah turun nak istiwa balik kena naik lah kan ya eh, kamu beriman ke maksudnya mu'tazilah dia datang nak corner orang sebab orang tu i'tiqad macam tu Allah turun dan naik istiwa cuma bagaimana dia tak cakap dia jawab, salah cakap apa aku beriman dengan Tuhan yang dia boleh buat apa dia nak buat pasu dia fa'al lima yurid Allah Taala boleh buat apa dia nak bagaimana la yusal amma yaf'al wa hum yusalun Allah Taala tidak ditanya apa yang Allah buat manusia pada dia tanya kenapa kamu buat macam ni ni jadi sebab tu salah dia kalah dalam bab ni kalah tu bukan bukan sebab dia bukan sebab dia salah dia kalah bukan sebab dia salah tetapi dia tak boleh nak puaskan hati dan akal orang yang mana memang suka nak bincang pasal benda tu. Faham tak tuan-tuan? Dia tak pernah tengok Allah. Dia tak pernah jumpa Allah. Tak pernah duduk tepi Allah. Tak pernah, tak pernah, tak pernah. Jadi bila dia nak, bila dia tak pernah, dia hanya bercakap sekadar wahyu. Bagaimana dia nak fahamkan orang? Bagaimana dia nak cakap benda yang dia tak tahu? Wala taqfu ma laka ilm. Jangan kamu bercakap benda kamu tak ada ilmu. Salah gitu nak orang nak. Tetapi puak-puak lain, puak-puak lain yang mana mendahulukan akal, nak guna akal, Benda ni mendapat tempat di kalangan orang. Terutamanya pemerintah pada masa tersebut. Jadi kata, puan-puan oh, ni tak ada hujah. Sebab tu saya kata, kalau tanya saya, saya cakap panggil lah saya himar sekali pun, lantak korang lah. Yang lebih penting, aku tak kenal Allah dengan perantaraan kecuali wahyu. Faham tak? Nak suruh saya cakap lebih-lebih, nak kata saya himar ke, khizir ke, lantak lah. Yang paling penting, saya bercakap apa yang mana salah cakap. Sebab tu Al-Auza'i antaranya dia kata hendaklah cukup bagi kamu apa yang cukup bagi mereka. Qif haitsu waqafu. Kamu berhenti tempat yang mereka berhenti. Kamu bercakap tempat mereka cakap. Qif haitsu waqafu. Berhenti tempat mereka berhenti, cakap tempat mereka cakap. Dan hendaklah cukup bagi kamu apa yang cukup bagi mereka. Nampak? Gitulah kehidupan kita. Dan semoga Allah SWT selamatkan kita daripada jidal. Tuan-tuan, ada ulama-ulama kita yang mana mereka cuba menjawab dengan aliran, dengan cara ahli falsafah juga. Bukan kita tak tahu Syahul Islam, Ibn Taymiyah dan seumpamanya banyak. Tetapi tuan-tuan, akal nak lawan dengan akal ni, satu tak sama akal manusia. Orang yang mendengar pun tak sama. Ada orang yang dia suka akal Ibn Taymiyah dalam menjawab. Tapi ada orang lain dia kata Ibn Taymiyah tak berakal dalam jawapan dia. Sebab tu, akal siapa kita nak terima tuan-tuan? Akal A, akal B, akal C. Sebab tu baik kita senyap daripada awal. Wallahu alam besar. Sebab tu pada pandangan saya watak-watak ini akan sentiasa wujud dalam sejarah umat Islam. Dan cara kita hanya satu kita hanya perkenalkan akidah salah dengan cara salah. Dan kita bagi tahu selain daripada cara salaf bukan jalan kejayaan. Kalau orang lain nak ikut jalan tu, siapa nak beriman dia beriman, siapa nak kufur dia kufur. Luar daripada kemampuan kita. Inna kala tahdi ahbabta. Nabi SAW, Allah Ta'ala beritahu, kamu tak boleh bagi hidayat. Ertinya, kamu tidak boleh menyampaikan bapa saudara kamu kepada iman. Walakin ya Allah Yahdi man yasha' Allah Taala bagi hidayat kepada siapa yang dia suka. Nampak tak tuan-tuan? Luar daripada tu tak mampu. Jadi kena banyakkan baca kitab-kitab uh, akidah ulama-ulama kita dahulu dan jauhkan diri daripada perdebatan. Wallahu a'lam bissawab. Chaloh. Bab yang pertama babu majaa fi du'a in nabi sallallahu alaihi wasallam ummatahu ila tauhidillahi tabaarak wa ta'ala. Bab berkaitan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajak umat kepada mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma tauhid di sini bukan tauhid dengan erti kata Mu'tazilah tadi lah. Tauhid kita ialah kita beriman Allah Subhanahu Wa Taala satu pada zatnya, satu pada sifatnya dan satu pada perbuatannya. Nampak tak? Tauhidkan Allah tidak menafikan sifat-sifat Allah. Cuma macam kita bahas tadi lah sifat qaimatun bidzat tak qaimatun bidzat tu dia dah jadi macam satu benda yang orang awam tak akan boleh faham apa benda tu. Orang awam hanya tahu Allah menghidupkan dan mematikan, mengurus, betul tak? mentakbir, memberi rezeki. Allah berkuasa, Allah berkehendak. Tapi macam mana tu? Qa'imah bizat tak qa'imah bizat tu orang awam tak tahu, betul tak? Itu tak cerita pasal nanti kita akan baca. Kita baca hadis yang pertama ni dulu tuan-tuan. وبه قال حدثنا أبو عاصم قال حدثنا زكريا ابن إسحاق عن يحيى ابن عبد الله ابن صيفي عن أبي معبد عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم بعث معاذا إلى اليمن رواية أي برطماني bahawa saya Nabi sallallahu alaihi wasallam telah mengutus Sayyidina Muaz pergi ke Yaman. Kemudian Imam Bukhari rahmatullahi bawa jalur yang lain tetapi bertemu pada madar pada perawi yang sama yaitu Yahya bin Abdullah ibn Saifi dia kata wa qala hadathana Abdullah ibn Abi al-Aswad qala hadathana al-Fadl ibn al-Ala qala hadathana Ismail ibn Umayyah an Yahya bin Abdullah ibn Saifi annahu sami'a Abu ba Ma'bad maula ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma yaqul sami'tu ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma yaqul lamma بعث النبي صلى الله عليه واله وسلم معاذا نحو اليمن قال له انك تقدم على قوم من اهل الكتاب فليكن اول ما تدعوهم الى ان يوحدوا الله تعالى فاذا عرفوا ذلك فاخبرهم ان الله فرض عليهم خمس صلوات في يومهم وليلتهم فاذا صلوا فاخبرهم ان الله افترض عليهم زكاه اموالهم تؤخذ من غنيهم فترد على فقيرهم fa idza aqarru bidzalika fakhudh minhum wa tawaqqa karaim amwal amwalin nas. Tuan-tuan, teks hadis ni isi kandungannya telah berlalu uh, sebelum ni. Cumanya, ada beberapa benda Imam Bukhari bawa jalur yang lain lah. Satu Imam Bukhari tak suka bawa jalur yang sama untuk hadis yang sama. Dia bawa jalur-jalur yang lain cuma dalam jalur-jalur yang dia bawa tu adalah perbezaan lafaz sedikit sebanyak daripada perbezaan itu membawa kepada syarahan yang pelbagai jadi daripada riwayat ni bermula pada madar dia Yahya bin Abdullah ibn Saifi dia kata aku telah mendengar Abu Ma'bad Ma abad. maula kepada Ibn Abbas meruaikan bahawasanya dia telah mendengar Ibn Abbas radhiyallahu anhu berkata apabila baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengutuskan Muaz ke arah Yaman baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata kepada beliau sesungguhnya engkau akan mendatangi satu kaum di kalangan ahli kitab Yahudi ataupun Nasrani sebab dulu Yahudi masuk ke Yaman kemudian selepas tu Nasrani masuk ke Yaman Kristianiti masuk ke Yaman nampak tak tuan-tuan jadi kamu akan datang kepada kaum ahli kitab dalam syarah yang Maulana Said Palampuri rahmatullahi alaih ni Tuhfatul Qari ni dia kata kepada kaum Nasrani kaum Nasrani yang mana mereka i'tiqad Nabi Isa alaihi salam tu kan anak, anak, Tuhan kan hatta hatta kalau Yahudi pun sebahagian mereka kata Uzair tu ialah anak Allah tetapi ala kullin dalam lafaz hadis ni dia kata kepada ahli kitab umum ahli kitab mungkin Nasrani mungkin Yahudi jadi hendaklah perkara pertama yang kamu ajak mereka kepadanya ialah supaya mereka mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan, mentauhidkan Allah, tuan-tuan rasa bila Nabi suruh tu Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh Muaz bin Jabal terang kepada Yahudi-Yahudi di situ sebagaimana saya terang pada tuan-tuan ke? yang tadi sifat maani sifat ma'nawiyah ma qaimatun bizzat mungkin ta'alluq tak ta'alluq saya setak jadi ila ayyi waahidullah iaitu supaya mereka mentauhidkan Allah satu i'tiqad Allah Subhanahu wa ta'ala itu esa laisa ka mithlihi syai tidak sama dengan makhluk tetapi Allah taala ada sifat-sifat sebagaimana disebut di dalam al-Quran dan juga hadis-hadis yang sahih nampak tak dan satu lagi ifradullah bil ibadah iaitu tauhid uluhiyah tak beribadat hanya kepada Allah Subhanahu wa taala tidak mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala dengan segala sesuatu fal yakun tad'uuhum ila an taala perkara pertama yang kamu kena ajak mereka ialah supaya mereka mentauhidkan Allah kalau kita hak terbiasa dengan orang kata tauhid tiga ni tauhid Allah dari sudut rububiyahnya Allah dari sudut uluhiyahnya Allah dan juga dari sudut al-asma wa sifat cuma benda tu istilah-istilah tu tak wujud lagi pada zaman tersebut. Nampak tak? Fa idha 'arafu dhalika jika mereka mengetahui perkara tersebut. Dalam lafaz ni sebut fa idha 'arafu dhalik. Jika mereka mengetahui perkara tersebut. Dalam riwayat-riwayat yang sebelum ni fa in hum jika mereka taat kepada kamu. Cuma sini dia kata faiza arafu zalika. Ini orang kata khilaf lafaz yang digunakan oleh perawi. Sebab bila Nabi cakap, Nabi cakap sekali je dengan satu lafaz je. Tapi perawi riwayatkan dengan makna. Dan faiza arafu zalik ni apabila mereka mengetahui perkara tersebut, kalau kita takwil mengetahui itu dengan erti kata mereka mentaati. Tak ada masalah pun. Sama je. Kita boleh kita boleh gabung. Nampak tak tuan-tuan? Sebab nak taat mesti kena tahu dulu. Tetapi ini ada isu besar yang kita akan sebut nanti. Apabila mereka mengetahui perkara tersebut, maka khabarkanlah kepada mereka bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala telah memfardukan ke atas mereka salat lima kali sehari semalam. Fi yaumihim wa laylatihim. Lima kali salat yang wajib pada siang hari dan pada malam hari. Ini dalil jumhur bahawasanya tidak ada salat yang wajib Secara umumnya kecuali lima solat ni. Hanafiah dia kata wajib solat witir. Tetapi wajib di sisi mereka tak sama macam fardu. Fardu tinggi lagi. Tapi wajiblah semayang. Kalau tak semayang berdosa lah. Bila mereka menunaikan solat. Ini pun ada isu. Uh, bila mereka menunaikan solat. Faizah sallu. Terjemahan dia. Kalau kita buat kesimpulan tuan-tuan. Apabila mereka menerima kefarduan salat tadi mereka meyakini kefarduan salat tadi beriman dengan kefarduan salat tadi dan mereka betul-betul salat fa akhbirhum maka kabarkanlah kepada mereka annallaha aftarada alaihim zakata amwalihim Allah taala telah fardukan ke atas mereka zakat daripada harta-harta mereka yang diambil daripada orang kaya di kalangan mereka dan dikembalikan kepada orang fakir di kalangan mereka tuan-tuan saya tak nak bahas panjang isu zakat ni pindahkan zakat daripada satu negara ke satu negara tak ataupun Harta apa yang kena zakat? Amwal di sini adakah maksud harta yang umum sebagaimana kita faham ataupun amwal ini dari sudut penggunaannya khusus kepada harta-harta tertentu? Hak ni benda ni tuan-tuan dibahaskan dalam kitab zakat. Zakat perniagaan masuk dalam ni ke tak? Zakat tumbuh-tumbuhan, sayur-sayuran, zakat pendapatan yang sibuk 2 3 minggu lepas yang Qaradawi rahmatullah alaih tu. Nampak tak? Ni kita tak nak bahas di sini. cumanya, Nabi SAW alaihi wasallam ajar Muad bagi tahu perintahkan kepada Muad radhiyallahu anhu untuk ajak mereka kepada tauhid. Kemudian kalau mereka mentauhidkan Allah baru suruh dia salat sebab salat rukun yang pertama. Kalau orang tu tak beriman macam mana nak suruh dia salat? Kalau dia salat bagi tahu bahawasanya ada zakat. Kemudian ini pun dari sudut apa tuan-tuan? Dari sudut orang kata uh, macam mana nak cakap? Bukanlah kata lepas dia solat lama baru cerita zakat. Tidak sebab masa Muaz dihantar ke Yaman ni tuan-tuan, benda tu dah satu tempoh yang orang kata di hujung-hujung kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam dah pun. Jadi hukum syarak tu dah banyak diturunkan. Jadi nak bagi tahu bahawasanya kalaulah mereka taat dengan erti kata mereka solat kemudian bagi kepada mereka ada zakat kewajipan. Macam mana tuan-tuan nak faham? Adakah kena bagi tahu sikit-sikit ataupun ini orang kata mimba bitadrij iaitu orang kata berperingkat-peringkat dalam menyampaikan hukum syarak. Zaman sekarang, zaman kita, kita jasa bagi tahu lah tuan-tuan sebab kita membesar sebagai orang Islam, betul tak? Tapi zaman tu, walaupun hukum hakam syarak dah sempurna, tapi bagi tahu still, sikit-sikit. Sebab apa? Untuk takut orang jadi rasa berat, takut dia tinggalkan Islam balik. Nampak tak? فَأَخْبِرُهُمْ أَنَّ اللَّهَ فَرَضَ عَلَيْهِمْ خَمْسَ صَلَوَاتٍ فِي يَوْمِهِمْ وَلَيْلَتِهِمْ فَإِذَا صَلُّوا فَأَخْبِرْهُمْ أَنَّ اللَّهَ فَتَرَضَ عَلَيْهِمْ زَكَاتَ أَمْوَالِهِمْ tu'khadhu min ghaniyihim faturaddu ala faqirihim fa aqarru bidzalika fakhudh minhum jika mereka membenarkan perkara tersebut iaitu membenarkan kewajipan zakat beriman dengan kewajipan zakat maka ambillah daripada mereka wa karaim amwalin nas dan hendaklah kamu jauhi orang kata harta-harta yang paling baik dalam bab zakat maksudnya kalau binatang ternakan tu jangan ambil yang paling baik ambil yang pertengahan Begitu juga hasil tanaman jangan ambil yang paling baik, ambil yang pertengahan. Itu maksud dia. Dalam bab zakat, ambil binatang ternakan, hasil tanaman jangan ambil yang paling baik, bahkan ambil yang pertengahan. Dan tidak yang buruk. Nampak tak tuan-tuan? So saya pun tak nak bahas panjang berkaitan dengan benda ni cuma yang maksudnya isu-isu pasal solat ke apa semua tu saya tak nak bahas sebab hadis-hadis ni dia telah berlalu sebelum ni dan di sini ialah kitab tauhid ni mana lima doa tu khamsu salawatin tak bukan bukan lima doa dia salat tu memanglah dari sudut uh, bahasa dia doa kan tapi ni salawat ni salawat syariah uh, solat dari sudut syarak yang ni bukan mesti dia google tu khams salawatin masalahnya kita ada terjemahan sahih bukhari yang ni kan tapi dia tak dijual lagi yang jabatan perdana menteri itu faiza uh, ni semua saya tak nak bahas benda-benda ni tuan-tuan cuma tajuk bab dalam kitab tauhid ni ialah kerana perkataan fal yakun awwala mataduuhum ila ayyi wahidillah hendaklah mengajak mereka kepada mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala Betul tak tuan-tuan? Sekarang saya nak tutup yang syarah Qastalani. Saya nak buka syarah Ibnu Hajar. Dan saya nak Eh dia pukul 12.30 kena berhenti hari ni Semua Jumaat kan? Tuan-tuan, antara benda besar yang uh, dibahaskan oleh Ibn Hajar Rahmatullah alaih Pada perkataan Fa'idha Arafu Dhalik Dia bawa satu isu yang besar Melibatkan apakah perkara yang Pertama wajib Apabila melibatkan akidah Apakah pertama perkara apakah perkara pertama yang wajib apabila melibatkan akidah? Sebab dalam lafaz ni dia kata fa iza arafu Jika mereka mengetahui perkara yang tersebut iaitu mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Dalam riwayat yang lain dalam kitab Al Zakah Ibn Hajar kata dengan lafaz falyakun awwala ma ilaihi ibadatullah ataupun falyakun awwala ma tad'uhum ilaihi ibadatullah fa idza arafullah perkara pertama kamu kena ajak mereka ialah beribadah kepada Allah tapi ibadah di sini kita boleh kata mentauhidkan Allah dulu kemudian ifrad Allah iaitu mengkhususkan Allah dengan ibadat tak ada masalah kita boleh tafsir ibadat dengan erti kata tauhid dan ibadat dengan erti kata mengkhususkan Allah dengan ibadat Fa iza arafu Allah, apabila mereka mengenali Allah, mengetahui Allah. Jadi dia kata timbul isu apakah perkara yang wajib mula-mula untuk satu-satu orang hamba buat? Adakah mengetahui Allah ataupun mengkaji untuk mengenali Allah? Faham tak? Ini satu isu yang sangat besar sebab dia melibatkan iman dan kufur. Saya nak mudahkan, simpelkan pada tuan-tuan, apa hukum taklid dalam masalah akidah? Apa hukum taklid dalam masalah akidah? Khilaf di kalangan para ulama. Ada kata tak boleh taklid. Ada kata boleh taklid. Ada yang duduk pertengahan. Yang penting, apa yang ditaklidkan tu mesti betul lah. Allah Taala esa, tidak menyerupai makhluk. Bersifat dengan segala sifat kesempurnaan. Suci daripada segala sifat kekurangan. Dia taklid, dia dengar daripada itu. Dia bukan tahu dalil apa pun. Terutamanya orang yang mana membesar di kalangan masyarakat Islam. Betul tak? Apa hukum dia? Pendapat yang sahih di sisi kebanyakan ulama-ulama Islam daripada aliran Hanabilah ataupun Asy'airah sendiri Terutama yang mutaakhirin di kalangan mereka ialah sahnya iman muqallid. Iman muqallid sah selagi mana apa yang dia taklikkan tu betul. Faham tak? Jadi kalau nak bergaduh dengan Asy'airah, jangan kata Asy'airah mengkafirkan awamin muslimin disebabkan mewajibkan untuk mengkaji dalil untuk mensabitkan perkara-perkara bersifat ketuhanan memang ada qaul tu tidak dinafikan tetapi itu bukan qaul jumhur majoriti mutaakhirin mereka sekarang paling kurang jadi kita nak balas orang apa kena cerdik juga kadang-kadang qaul -kadang itu memang wujud tetapi bukan qaul yang diiktibad oleh mereka di dalam kitab-kitab mereka yang terkebelakang jadi tuan-tuan kalau seseorang itu dia bertaklid dengan taklid yang benar, maksud ilmu maklumat yang dia taklid tu benda yang betul, iman dia sah. Maksudnya sah dia tidak akan kekal dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Dia akan masuk syurga macam-macam mana pun. Tetapi sebahagian mereka duk pertengahan lagi dia kata apa? Kalau dia mampu untuk mengkaji tapi dia tak mengkaji, maka dia kira sebagai berdosa. Tetapi iman dia sah. Adapun orang awam Memang mereka tidak akan mampu untuk gaji. Iman mereka sah dan mereka tidak dikira sebagai berdosa. Betul tak? Tetapi ada orang yang mana mewajibkan mengenali Allah Subhanahu Wa Taala dengan cara mesti kena melihat kepada dalil. Dan dalil yang mereka masukkan ialah dalil mantik sebagaimana yang disebut oleh ulama-ulama kalam. Bukan maksudnya dalil daripada Quran, sunnah apa semua. Tak tuan-tuan. Maksudnya dalil ya, dalil mantik dengan mukaddimah-mukaddimah mantik, premis-premis mantik. Dia kena tengok huduthul alam. Dia kata, uh, alam ni, dia mutagayir. Dia berubah. Jadi, benda yang berubah, dia benda baru. Jadi, benda baru, dia makhluk. Jadi bila makhluk dia berhajat kepada pencipta, waktu dia pergilah kepada daur tasalsul apa semua benda tu untuk ithbat as-sani' untuk mensabitkan wujudnya Allah yang mencipta. Nampak tak? Jadi kalau kita tanya orang awam tuan-tuan, mereka tak akan tahu benda ni. Betul tak? Jadi kata Ibn Hajar rahmatullahi alaih, sabar sikit lagi tuan-tuan. Dia kata waqad tamassaka bihi man qala awwal wajibin al-ma'rifatu ka imamil haramain. Ni berdasarkan perkataan fa'in arafullah jika mereka kenal Allah. Ibn Hajar kata ini menjadi dalil sebahagian ulama seperti Imamul Haramain yang mana dia kata perkara pertama wajib dalam bab akidah ialah ma'rifatullah. Kita kena kenal Allah sebab dia kata fa'in araful dzalik. Kalau dia tak kenal Allah, bagaimana dia nak taat? Betul tak? Tetapi ada lagi orang yang sebelum ada lagi orang lain dia kata bukan ma'rifah ni yang pertama. Yang pertama ialah an-nazar. Iaitu kita kena kaji. Ada kata bukan. Sebelum itu, Al-Qasdu ila nazar. Dia kena ada niat nak kaji dulu. Jadi benda ni dibahas dalam kitab-kitab akidah mereka. Nampak tak? Cuma saya tak naklah baca benda ni. Imam Ibn Hajar rahmatullahi alaih, dia bawa uh, pelbagai uh, nukilan. Cuma ada beberapa nukilan. Dia kata, Aku telah sebut di dalam Kitabul Iman orang yang mana men mengkritik pendapat ini. Pendapat yang kata yang pertama ialah wajib untuk makrifat Allah dengan cara kita kena tahu dalil dan dalil itu ialah dalil dari sudut mantik ahli kalam, cara mereka susun dalil. Dia kata orang yang mana telah mengkritik benda tu dah aku sebut dah dalam Kitabul Iman. Syarah Kitabul Iman sebelum ni, mereka berpegang dengan firman Allah Subhanahu wa taala Fitrah Allah allati fatara an-nas 'alayha. Beriman dengan Tuhan yang satu, Tuhan yang esa inilah fitrah Allah Subhanahu wa taala cipta dalam hati manusia. Semua kemudian lepas tu fa abawa fa abawahu kedua ibu bapa mereka yuhawwidani au yunassirani au yumajjisani. Mak ayah mereka yang jadikan mereka Yahudi ataupun Nasrani ataupun Majusi betul tak? Dalam ayat Quran Allah Taala sebut wa id akhadha rabbuka min bani adam min dhuhurihim dhurriyyatahum wa ashadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum. qalu bala Ketika mana Allah Ta'ala tanya Di alam arwah, adakah aku ni Tuhan kamu? Mereka kata betul, kamu adalah Tuhan kami Jadi memang benda ni fitrah yang Allah SWT telah letak di dalam Jiwa setiap manusia Kullu mauludin Yuladu ala fitrah Walaupun ulama' bersisih pendapat tentang tafsiran fitrah Tetapi pendapat yang Yang kuatnya ialah fitrah ialah fitrah tauhid lah Nampak tak? Adanya Tuhan yang satu beriman dengan Tuhan yang satu dia kata fa inna zahiral ayati wal hadis anna al ma'rifah hasilatun bi al fitrah. Dia kata berdasarkan ayat Quran dan hadis-hadis yang kita baca ini, dia kata ma'rifah kenal Allah itu terhasil dengan fitrah yang memang Allah Taala dah letak. Cuma fitrah itu kalau tidak dijaga, tu yang jadi Yahudi, tu yang jadi Nasrani, tu yang, yang jadi Majusi tu. Tetapi kalau budak itu lahir dalam fitrah, mak ayah dia besarkan dia dalam fitrah, maka dia memang dah kenal Allah Subhanahu Wa Taala. Nampak tak tuan-tuan? Dan dia kata, keluar daripada fitrah tersebut adalah satu benda yang mendatang. Dan pendapat yang aku sebut ini daripada satu orang, cuma ni satu tempat yang Ibn Hajar, masalah dia bila kata, waqala غَيْرُهُ Selain daripadanya, nya tu siapa? Dia tak sebut nama ke siapa ni, berhajat kepada cek. Cuma muhakik-muhakik yang datang selepas tu, so, hatta antara cetakan Fatuhul Bari yang uh, agak latest, uh, tahkik uh, Syah Syaib Al-Arnaut Syekh Adil Mursyid dah seumpamanya yang 40 jilid tu kan dia tak bagi tahu pendapat ni datang daripada mana dia just bawa cuma dia tak bagi tahu dia tak usah nak carilah daripada mana waqala ghairu tu siapa cuma dia kata apa ada satu orang ulama Abu Jaafar As-Samnani dalam cetakan ni dia kata wahuwa min ru'usil asy'irah antara pemuka asy'irah dia bersetuju dengan pendapat yang wajib ni Ma'rifah yang mana terhasil dengan fitrah, bukan dengan nazar. Sebagaimana yang ahli kalam letak. Dia kata apa? Inna hadhi'l-mas'alah Baqiyat fi maqalatil asy'ari min masailil mu'tazilah. Dia kata, isu apa perkara yang wajib ni, kena nazar dulu ke tak nazar dulu, ini adalah antara perkara yang masih lagi terlekat pada Imam Abu Hassan al-Ash'ari daripada permasalahan-permasalahan mu'tazilah wa tafarra jadi disebabkan oleh itu datangnya ashab terutamanya Imamul Haramain Al-Juwayni yang disebut sebagai pengasas mazhab Asy'ari yang kedua lah orang kata maksudnya pengasas kedua bagi mazhab Asy'ari dia kata wa tafarra alaiha annal wajib ala kulli ahad benda yang terhasil daripada kenyataan ini menjadi kewajipan ke atas setiap seorang Ma'rifatullah bil adillati dallati alaih dia kena kenal Allah Subhanahu wa taala dengan dalil-dalil yang menunjukkan kepada keesaan kewujudan Allah Subhanahu wa taala wa annahu la yakfi at-taqlid fi dhalik dan sesungguhnya tidak cukup bertaklid dalam masalah ni. Nampak tak? Ini antara yang berlaku. Jadi tuan-tuan, panjanglah benda ni dan sekarang dah pukul 12.30 kita akan cuba sambung sikit lagi nukilan-nukilan uh, yang disebut oleh Ibn Hajar rahmatullahi alaih uh, berkaitan dengan ilmu kalam membahaskan perbahasan-perbahasan akidah ni melalui cara ahli kalam apa orang kata kemuskilan-kemuskilan yang akan timbul kepada masyarakat terutamanya orang awam macam kita apabila kita disibukkan dengan perkara-perkara macam ni wallahu taala ala wa alam bisawab Semoga Allah SWT bagi taufik kepada saya dan tuan-tuan untuk ambil iktibar dan untuk uh, faham dan sampaikan. Wa sallallahu wa sallam wa ala maulana Muhammad wa ala ali ajma'in Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.